Okey, uh, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera dan selamat pagi semua. Okey, kita mulakan eh untuk sesi pagi ini uh, untuk kohort 19 dan kita ada beberapa yang join untuk pagi ini juga. Okey, uh, kita dah masuk kalau dalam penulisan tesis, kita dah masuk di bahagian bab 4 dan juga 5. Kan? Ikut format universiti, ada universiti perbincangan ni duduk di bab yang terakhir iaitu bersama-sama dengan kesimpulan so yang bab 5 dia jadi perbincangan dan kesimpulan uh, ada format universiti eh, perbincangan ni duduk dekat bab 4 so dia jadi dapatan dan perbincangan eh, kita tahu bab 4 adalah dapatan dia jadi dapatan dan perbincangan jadi beberapa format Lazim dia begitulah kan. Bab empat dapatan saja. Ada yang dapatan dan perbincangan. Ada yang bab lima kesimpulan sahaja. Dan ada yang perbincangan dan kesimpulan. Kalau merujuk kepada bab pertengahan. Kan? Kita masuk bab metodologi. Begitu bab tiga. Kan? Uh, kemudian kita akan masuk bab empat analisis. Uh, okay. Saya nak kembangkan lagi. So bab empat adalah analisis. Uh, itu yang jadi analisis dan dapatan. Ha, tadi tinggal yang tu. Analisis dan dapatan. Ha, tapi ada sengaja universiti, analisis, dapatan dan perbincangan. Ha, analisis, dapatan dan perbincangan. Kadang-kadang ha, dia tulis dia analisis dan dapatan. Ha, tapi dalam tu ada perbin, perbincangan. Ha, jadi secara detail, so kita akan masuk dari segi apply itu untuk sesi petang ni. Ha, so saya ada bekalkan beberapa template untuk outline dan juga untuk penulisan bab perbincangan dan kesimpulan. So pagi ni ibarat macam sesi perbincangan jadi ada antara kita yang join kohort ni untuk mendalami intipati dalam sebuah tesis dan nak faham apa yang patut ditulis. Ada yang join perbincangan ni memang tengah buat perbincangan. Jadi jika ada soalan seperti biasa boleh terus tanya dekat bahagian chat. Okay. So a uh, Basically dekat bagian-bagian pagi ni uh, saya nak you all clear dan tak salah kalau kita macam nak macam nak kaitkan balik dengan analisis dan nak kaitkan balik dengan dapatan sebab dia saling berkaitan antara analisis dapatan dan perbincangan. Jadi uh, perkara asas yang basic yang saya selalu jumpa semasa viva adalah penulisan dia uh, dia tak boleh bezakan antara perbincangan dapatan dengan perbincangan kajian. Dalam tesis dipanggil perbincangan kajian bukan perbincangan dapatan. Jadi ramai calon bila menulis tesis dia tulis perbincangan dapatan tetapi tidak menulis perbincangan kajian. Ini jelah kan bukan bukan isu bahasa terminologi. Terminologi kadang, kadang mungkin berbeza. Mungkin dia maksudkan perbincangan dapatan. Eh, Masri, dia kata perbincangan dapatan tapi penulisan itu harus perbincangan kajian eh kadang-kadang terminologi ni kena faham juga. Mana perbincangan dapatan? Tapi yang dia nak tu bukan perbincangan dapatan tetapi itu adalah perbincangan kajian. Okey, yang pertama kita akan masuk perkaitan analisis dan perbincangan dalam penulisan tesis. Jadi kalau kat sini pertembungan antara tiga iaitu analisis, dapatan dan kepada bagaimana nak menulis perbincangan dalam sebuah tesis. Okey, kita nak tahu tentang berapa konsep asas dulu, eh, data kajian, data lah, data yang kita kumpul, And sama ada data premier atau data sekunder, kalau kuantitatif dengan menggunakan set inventory ataupun soal selidik, And okay. kemudian kualitatif menggunakanlah triangulation, And semua yang diguna, interview, eh, document, observation, yang dikumpul oleh pengkaji Okay, ada yang menggunakan data secondary, data-data eh, yang sedia ada, eh, data-data numericals eh, contohnya. Ha, jadi data bank ke data dan sebagainya, data numerical dan analisis merujuk kepada trend dari tahun ke tahun, bulan ke bulan, hari ke hari. Okay, itu data kajian. Yang kedua adalah analisis. Analisis data jadi analisis data tu kalau ikut proses dia ada banyak step kan ada yang 10 ada yang 8 ada berbelas jadi daripada raw data data tu kita pecahkan bagi tujuan untuk analisis untuk analisis objektif nombor 1 data yang dikumpul harus disusun kalau orang kuantitatif dia ada record dia transform dia formulasi dulu Ha, baru dia boleh analis. Ha, guna software, ada yang guna manual. Ha, nama dia pecah data lah. ha, kepada bahagian yang relevan. Bermaksudkan ini pecahkan data bagi tujuan menganalisis satu-satu dalam kita punya objektif, question maupun hipotesis. Paparkan ringkasan data penting. Ini ha, selalu yang diminta lah. Dan dalam bab tiga kadang-kadang, di hujung-hujung bab tiga tu, kita cerita metodologi. Jangan lupa cerita tentang analisis. Memang kita tak cerita analisis lagi. Tapi apa reka bentuk analisis kita? Apa assumption analisis? Ha, ini orang nak tanya ni. So, analisis ni guna apa? Oh, saya guna korelasi analisis. Ha, contohlah kuantitatif kan. Guna korelasi analisis. Okay, panel pun tanya. Apa syarat-syarat korelasi analisis? Saya tengok dalam bab 3 tak jelaskan pun syarat-syarat korelasi dalam bab 3 ha. Jadi baru tanya apa ha, Belum tanya kenapa ha, Kita pun katalah ada 5 syarat Iaitu A, B, C, D ha, Panel pun tanya, you rujuk siapa 5 assumption ni? And kenapa 5? Kenapa tak 6? Kenapa tak 8? Kenapa tak 10? Apa beza antara yang ikut 5 ni yang ada dengan 6, 7, 8, 9, 10 tu? So dah tanya kenapa? Sebab calon and kandidat bukan hanya menyampaikan apa yang dia buat tetapi dia kena faham. Dan bila dia buat, dia kena aplikasi. Yalah, kalau siapa dah buat, boleh aplikasi lah maksudnya. So dia boleh jawab. Kalau panel tanya kenapa, kena jawab. Kalau tak boleh nak jawab, ada soalan satu lagi. And orang akan tanya bagaimana, bagaimana you nak analisis. Ha, jadi kat sinilah yang tadi dari awal dengan adanya langkah-langkah assumption dalam analisis tu yang kita kena buat adalah ha, lepas pengumpulan data kita akan pecahkan data tu tadi ha, Okay, kemudian kita kena paparkan ringkasanlah ha, jadi ringkasan tu sangat penting ha, dalam jadual ha, dia macam summary lah. bila kita dah dapat dah habis satu proses ke satu proses sebelum tu nak nampakkan proses buat jadual Kemudian, nak tunjukkan step, buat jadual. Uh, jadi, apa yang dah buat. Uh, apa yang kita dah buat, setelah kita buat tu, kita nak tunjuk summary lah. Uh, dapatan kita dapat kalau orang kuantilah. Basically, orang kuali tak ada isu. Orang kuantitatif dapat data 500. Adakah 500 tu dianalisis semua? Adakah 500 itu lengkap? Adakah 500 tu ada yang rosak? Maksudnya, orang main-main, ada yang tak jawab. Uh, kan? Jadi, kena buat ringkasan lah bila data tu dah kumpul satu pusingan ke dua pusingan ke bila bila pusingan pertama bila pusingan yang kedua pusingan pertama dapat berapa pusingan yang kedua dapat berapa kadang-kadang kadang-kadang data itu yang dikumpul dalam penceritaan tentang pengumpulan data itu tidak dikupas dengan baik kadang-kadang tulis kan tesis kita 300 muka surat kadang-kadang panel tak nampak panel biasa nama dia panel biasa dia jadi penilai tengok news lain orang buat summary buat ringkasan kita tak buat eh tu dia tanya mana padahal ada cuma kita tak buat ringkasan panel tak nampak jadi kat sini saya kongsikanlah kan yang biasa tulis tesis yang saya supervise student kita pemenilai menilai student PhD dan master kan jadi kita nampak kan dulu mula-mula jadi supervisor 2012 mungkin saya pun tak arif Eh, yeah, sekarang ni dah 2022 kita dah jumpa macam-macam. Ha, student pun dah lama makin ramai. Ha, okay. Menjelaskan hubungan antara satu bahagian dengan bahagian yang lain. Ha, masuk kat sini jelas. Kita tulis tu jelas betul lah. Tiga, katalah bab empat kan. Bab poin satu, bab point dua, bab point tiga jelas. Tapi kita kena faham juga untuk membandingkan. Kan, antara kenapa dia letak dekat 4.2 dua. Kenapa kita 4.3 tiga. Apa keterkaitan antara bab dua dan bab tiga. Ha, panel akan tanya kadang-kadang saja je main. Kenapa you letak 4.3 yang tu? Kenapa 4.4 yang ni? Mana yang dulu sebenarnya? 4.3 ke 4.4? Ha, padahal betul dah. Ha, kita nak uji kan. Okay, meringkaskan idea penting. Ha, itulah. Kan? Ha, meringkaskan idea penting. Analisis berdasarkan objektif dah disusun mengikut urutan. Ha, urutan di sini adalah mengikut objektif. Janganlah kita punya bab satu dah cantik dah Objektif nombor satu, objektif nombor dua Ini sekali jalan lah saya cerita eh. Bila kita dah confirm susunan objektif tu begitu Katakan ada empat uh, Objektif nombor satu, objektif nombor dua Objektif nombor tiga, objektif nombor empat Kita dah confirm yang tu Jadi kita dah tahu dah semua penulisan kita lepas ni Inilah susunannya Jangan kita pecah barisan. Jangan keluar barisan. Memang empat itu saja. Ha, jadi kalau dah macam tu objektif. Objektif nombor satu. Research question pun duduk nombor satu. Ha, kenapa research question tu susun ada empat juga macam ni? Ha, research question nombor satu. Tally dengan objektif nombor satu. Research question nombor dua. Tally dengan objektif nombor dua. Research question nombor tiga. Sesuai untuk objektif nombor tiga. Research question nombor empat. Nombor empat. Ini basically kan eh, untuk orang faham tentang tesis kita bila penilai baca dia mudah ikut dan mudah faham flow kita kalau ikut susunan yang structured tu. Dan eh, sama juga hipotesis ha, Buat satu lah kan. Ha, ikut susunan ikut by objektif. Masuk bab dua. Sama juga. Apa yang kita nak cerita yang awal-awal tu merujuk pada objektif nombor satu. Kemudian sambung lagi tulis literature review itu merujuk pada objektif nombor dua. Pendian ha, pergi pada tiga, pada objektif nombor tiga. Yang keempat, pada objektif nombor empat. Panel akan tanya, kita tulis hebat, eh, 100 muka surat literature review. Panel tanya soalan simple dan wajar soalan tu. Boleh tak tunjukkan kat saya, mana literature review untuk objektif nombor satu? Right. Mana literature review untuk objektif nombor dua? Ay, dua perenggan je. And, objektif nombor dua tu tulis dua perenggan je. Ha, contoh panel tanya kan. So, boleh tak beritahu saya, ni soalan spesifik sikit. Mana kan antara 2.1 sampai 2.12? Katalah sampai 2.12 kan. Daripada 2.1 sampai 2.12, tunjukkan saya mana literature review untuk objektif nombor 2. Ha, kan? Oh, baru terfikir. Alamak, kena buat literature review ni ikut objektif ke? Ha, uh, tu dah jauh sangat lah kan, tu. Selama ni tulis literature review, kalau tak ikut objektif, ikut apa? Ha, uh, kan? Right. Update sikit, advance sikit. Mana literature review untuk research question nombor dua? Ha, Kadang-kadang research question kita detail lagi daripada research objektif. Ha, ini yang biasa kantoi lah. Ha, ini biasa sangat kantoi untuk orang kuantitatif. Jadi ha, bab ni orang kuanti juga banyak salah sebenarnya. Kan, dia ada hipotesis. Ha, tunjuk ke lagi. Hipotesis ada 20. Panel tanya relax je. Boleh tak tunjukkan saya mana literature review untuk hipotesis nombor 8? Ha, mana dia? Tak ada. Satu perenggan pun tak ada. Satu section pun tak ada. Kata awal lagi, satu section tak ada. Okey, boleh maafkan. Perenggan pun tak ada. Satu line pun tak ada. Hai. Macam mana hipotesis ni terjadi? Kan bahasa pasar lagi sebenarnya, hipotesis itu kan dibina atau kita bangunkan pernyataan hipotesis tu datang daripada literature review. Sebab tu panel tanya mana literature review dia? Hai, satu baris je dua baris je macam mana kita seorang researcher boleh yakin dengan satu baris saja boleh bangunkan hipotesis okey betul lah kan kadang-kadang satu baris tu solid boleh keluarkan hipotesis tetapi kita ni researcher diberi masa selama 3 tahun dalam PhD master 2 tahun Himpunan beberapa kajian-kajian lepas yang berkaitan dengan hipotesis mungkin lebih pada satu mana sebab dalam research orang nak tahu status untuk hipotesis ini. Berapa banyak kajian lepas yang turut mengkaji. So kalau banyak, apa perspektif yang dia cover? So apa method yang dia guna? Apa analisis yang dia guna? Apa dapatannya? Ha, itu jadi panel kata macam mana you boleh bangunkan hipotesis and macam mana you boleh kumpulkan data walhal you tak ada Tahu-menahu pun benda ni. Kenapa dia diperlukan. Mana literaturnya. Ha, jadi kat situ dah terjawab dah. Ha, kita Viva dah prepare macam-macam dah. Dah solid dah semuanya. Panel tanya soalan basic je. Ha, okay. Alright. Kemudian. Hasil kajian. Ha, tadi analisis data. ni hasil kajian. Okay. Dihasilkan oleh aktiviti menganalisis data. Ha, kalau tak analisis data. Mana datang hasil kajiannya. Ha, hasil kajian. Ini betul-betul kan. Hasil kajian adalah keputusan. Result lah. Kita dapat analisis, dapat result kan. Keputusan yang dapat selepas analisis yang menepati objektif kajian. Ada juga researcher ni. Dia punya yang analisis. Keluarlah result. Jadi kita pun tanya. Result ni untuk objektif yang mana? Adakah result ni dapat menjawab mana-mana objektif? Oh tak ada. Ha, kan dia dia kata tak ada. So kenapa analisis yang ni? Saya pergi kelas kan khusus tu bengkel tu dia analisis saya pun analisis lah. Jadi kita tak faham. Ha hasil kajian adalah merujuk pada hasil untuk objektif research question atau hipotesis secara spesifik. Ha kan saya tahu Kadang-kadang keputusan itu harus dibaca bersama sebab syarat. Jadi bacalah begini seperti yang diperjelaskan dalam bab tiga, dalam analisis data, dalam segi uh, assumption dalam data telah menjelaskan untuk menjawab kan, bagi menemukan hasil kajian untuk objektif nombor satu melibatkan 10 assumption. Ha, jadi untuk menginterpretasi hasil kajian, 10 hasil kajian ini perlu diperjelaskan. Ha, Okey lah, itu eh, maksud dia. Menyatakan fakta yang dikenal pasti oleh kajian yang dijalankan. Ha, kena identify lah kan. Contoh orang kuanti, keluar satu output. Ha, table mana yang nak baca? Output mana yang nak baca? Ha, salah satu yang ni saya nak komen lah. Memang penilai tak setuju yang bahagian ini. Yang mana you copy and paste ha, Orang kuanti lagi ha, si Orang kuanti je yang kena Orang kuanti ni dia run lah SPSS Keluarlah result tu Table dapat keluar table lah eh Summary table Copy summary table tu Paste dekat chapter Ingat Dalam tesis Kita tak boleh copy paste table Daripada analisis ha, Kita kena create table baru hanya item-item yang kita nak interpretasi dalam tesis ini yang dimasukkan dalam table original output daripada perisian atau software harus diletak di bahagian appendix. Namun dalam bahagian chapter kita hanya melaporkan perkara yang berkaitan dalam menjawab objektif kita. Uh, tu dia kematangan dalam menulisan tesis kadang-kadang pelajar dia ikut trend dia copy paste copy paste panel tu tanya hai, macam ni hai, kalau dalam dunia nyata kalau you dah bekerja dalam industri kalau you kena buat report takkan copy paste Kan? Jadi kita ni proses pembelajaran. Jadi bila buat PhD ni aspek-aspek kematangan tu kena ada. Saya selalu macam tu bila saya sampai PhD saya akan fikir okay, dia ni belum dapat PhD dah. Saya dah fikir dah dia ni akan dapat PhD akan masuk dalam industri. Kan? Bila dalam industri ni orang ada PhD dia letak tinggi sangat ilmu je. Jadi kalau kita ni menulis laporan ni maksudnya kerani lagi baik pada kita. Bukanlah saya nak menidakkan kejayaan kerani tapi maksudnya kerani pun tak buat benda itu. So dia pun tak copy and paste dia create table baru dan sebagainya. So yang kita ni main copy and paste. Ha, okay tengok dalam keadaan lah ada yang dibenarkan contoh modelling ha, macam mana boleh nak kita nak lukis balik modelling tu kan ha, jadi gambar-gambar modelling gambar-gambar tertentu tu yang gambar origin tu kita boleh ha, itu pun still kita boleh edit kita kena tambah suai jika perlu. Kadang-kadang, kenapa kena kita kena edit? Memudahkan menginterpretasi keputusan kajian dalam menjawab satu-satu kita punya objektif. Okey. Jadi kemudian, um, menyatakan fakta yang dikenal pasti oleh kajian yang dijalankan, hasil dinyatakan secara jelas merujuk objektif. Uh, itu yang kita kena faham lah. Kalau kat sini, dalam slide yang pertama ni, sangat penting. Kedudukan objektif tu sangat penting. Tiba-tiba dah buat sampai kan. Tengok bila dah susun kita baca kan. Awal-awal lagi kita dah dapat detect dah. Kat mana kan. Kadang-kadang kita tak perlu susun. Kadang-kadang objektif kita yang awal tu tak susun. Jadi contohnya kita dah susun macam ni. Dari segi analisis memang susunan dia macam ni. Kan? Dapatan pun kita dah susun. Perbincangan pun kita dah susun. Cantik. Kalau baca dari belakang perbincangan cantik. Analisis cantik. Keputusan cantik. Namun yang ada permasalahan dia susunan objektif tu sendiri bila tengok analisis susunan tak macam tu jadi susun baliklah kat bab satu ubah di bahagian yang mudah nak diubah Dan kalau nak ikut balik bab satu dah kena rombak balik semua analisis tu dah cerita macam lain pula Step tu kena ada nombor 2, nombor 3, nombor 4 Objektif kita yang tak ikut step Jadi betulkan hanya dekat bab satu. Tapi kalau confirm susunan objek nombor satu tu dah betul, ah you kena rombak baliklah semua chapter. Bukan rombak tu masuk dia kena reanalyze, susun baliklah siapa yang duduk dekat 2.4, siapa yang akan duduk dekat 2.3 akan susun balik. Eh? Kita pergi yang next slide. Interpretasi hasil kajian. Interpretasi ni kalau mungkin istilah yang biasa orang buat research akan gunakan istilah interpretasi. Uh, tapi kalau bahasa lain adalah kita bila dapat satu keputusan, kita nak menjelaskan keputusan itu Itu ha, namanya interpretasi. Dan interpretasi juga bila kita mengeluarkan satu output atau jadual, ingin penjelaskan satu persatu. Itu satu. Jelaskan satu persatu. Kemudian jelaskan macam mana nak baca output ni atau result ni. Ha, menjelaskan juga baca mana output yang dalam jadual ini boleh menjawab hipotesis atau objektif kita nombor satu, contohnya eh memberi makna ah, ni istilahlah kalau orang kualitatif inilah keyword dia memberi makna kan meaningful pada hasil kajian dalam menjawab objektif kajian ataupun persoalan kajian ataupun hipotesis kajian kuantitatif perbandingan hasil kajian jangkaan awal dan hasil kajian lepas mana kedudukan jangkaan hasil kajian ni Duduknya di bab satu Kepentingan kajian Aspected finding Apa nama lain dia Significant of study Itu namanya jangkaan Jangkaan awal dan hasil kajian Okay Masa kita buat dekat bab satu tu Pergi kelas method pun tidak Pergi kelas analisis pun tidak Okay Ha, jadi proposal defense universiti ni berbeza-beza Ada yang proposal defense kena siapkan bab 1, 2, 3 Ada yang contoh mudah je 10 muka surat dah boleh proposal defense ha, Jadi bila dah lepas proposal defense ha, ada ada fasa-fasa lagi lah ha, Kalau tanya saya Bagus juga eh, Dalam konsep sekarang universiti yang mengejar JOT Dan kita nampak bila ambil student ramai Bila kita check proposal defense ramai tak lepas Salah satu faktor yang menyebabkan pelajar tu tak habis PhD Yang paling ramai tak proposal defense pun ha, kan? Jadi mungkin universiti mengambil langkah Untuk mencepatkan pelajar proposal defense Paling lama send 2 dah proposal defense So dia buatlah template ha, 10 muka surat ke 20 muka surat Bila dah siap dah boleh buat proposal defense ha, Jadi kemudian control lah okay, Namanya analisis untuk Uh, perbentangan sebelum pergi collect data Nama dia uh, Jadi Yelah nak collect data takut salah kan uh, Pergi collect data dengan dapat Kelulusan etika uh, Kemudian ada kena presentation pula Presentation analysis Bila dah dapat analysis Buat presentation analysis uh, Yang kelas sekali nanti Bawalah Viva uh, Jadi cantik juga kalau susun macam tu Dia ada yang pertama, proposal idea. Yang kedua, eh, pembentangan sebelum collect data. Yang ketiga, pembentangan selepas dapat analisis data. Yang keempat tu tunggu viva lah. Ada empat sesi lah. Kalau tanya saya, nampak macam, sebok lah ada empat pembentangan kan. Tapi kalau kita make short and make simple uh, practice, so benda tu akan berjaya. So pelajar pun tak ada masalah lah Jadi awal-awal idea diterima So sebelum collect data kita ada semakan Supaya data yang dikumpul tu betul-betul boleh menjawab kita punya objektif Kemudian analisis So analisis tu betul ke? Kalau analisis tu betul so proceed Barulah tulis penulisan dalam bab 4 dan bab 5 Ini ini ikut praktis universiti lah kan Ada yang yang tak ada Ada sekali je Proposal di Fetro Viva Dua step je And ada yang tiga step, ada lepas proposal, dia ada macam mock viva. Uh, tempat saya dia tak panggil mock, kita panggil present data analysis. So ada tiga. Uh, tapi kalau pada pandangan saya, perlu empat. Uh, sebab kita ada satu nama Jawatankuasa etika tu Mesyuarat jawatankuasa etika tu paling cantik sebelum dia collect data Jadi ada sesi satu lagi sekejap Ambil shot lah, less than one hour pun jadilah eh? Untuk untuk proses tu Okey, uh, jadi kuanti berbandingkan, kualitatif menjelaskan tentang kefahaman dan makna yang lebih luas. Faham-faham juga. Makna-makna juga. Daily ke dengan kita punya objektif dengan research question nombor satu contohnya? Dapat ke tak dapat? Jadi kualiti ni sangat penting. Sebelum collect data, kena hadam betul-betul kita punya objektif nombor satu ni apa? Kadang-kadang saya interpretasi itu dulu sebelum kita jauh. Faham tak objektif nombor satu ni apa? Faham tak objek tu nombor satu tu nak apa? Faham tak objek tu nombor satu ni kalau dapat ni dapat apa? Faham tak yang tu? Faham betul-betul dulu. So bila faham, baru kita boleh berangka lah. Kita punya protokol, soalan-soalan kita dan sebagainya. Eh, jadi kat situ bila dah tanya soalan yang betul Bila kita faham soalan tu ada keterkaitan dengan objektif Dapatan yang dapat daripada partisipan tu Boleh menjelaskan kefahaman dan makna bagi kita punya pengkhususan objektif kita contohnya eh dapatan kajian dihasilkan oleh serta selepas aktiviti mentafsir interpretasi hasil kajian Ah, ha, itu keyword dia tu eh saya dah dapat dapatan ha, tapi itulah tak baca lagi ai eh, pelik bunyi dia dapatan kajian maksudnya lepas interpretasi lepas interpretasi jelas dah oh inilah dia dalam menjawabkan dalam menjawab objektif nombor satu, inilah dapatan dia. Dapatan tu dah ada jelas. Kan kalau kalau orang yang terus baca tesis kita baca dapatan jelas. Ah uh, kan, tapi kalau researcher dia lebih minat macam mana baca dapatan ni? Macam mana you interpret daripada result? Uh, contoh saya sangat suka bahagian ni. Saya antara yang saya suka adalah result sampai interpretasi. Dan keluar je table ni macam mana nak baca. Ha, itu proses interpretasi. Bila dah interpretasi, oh kita akan ujung ni kita dapat. Oh macam ni. Oh yang ni lah yang dapatan yang kita akan kita akan ambil untuk baca keputusan untuk objektif nombor satu. Ha, jadi dapatan. Jadi dapatan tu selepas aktiviti interpretasi. Mengaitkan hasil kajian dengan makna yang tertentu serta menjelaskan yang khusus objektif. Yang inilah mengaitkan lah ini dapatan ini mengesahkan ojt nombor 1 terjawab. Ini kerana dapatan ini menunjukkan bahawa jelaslah ya Kalau orang kualiti jelaskan dalam bentuk makna dan kefahaman. Kalau dalam kuantitatif berilah tunjuk dalam bentuk significance value lah. Ya kadang-kadang orang kuanti ni nombor kena sahkan dengan nombor. Ya jadi kena sahkan dengan nilai signifikan contohnya. Alright dan nah, itu perkara asas yang kita kan eh, sebab ada sahabat-sahabat kita bawa masuk kita masuk tadi adalah konsep asas ada dua slide kan eh, bermula dengan data kajian analisis data hasil kajian interpretasi hasil kajian dapatan kajian bukan apa lepas ni kalau nak faham tentang kita punya khusus hari ni sebab kena tahu ah memang confuse apa dia tu ah, data collection apa maksud analisis apa maksud keputusan apa maksud interpretasi apa maksud dapatan eh kena faham juga eh alright so kita penyelidik perlu menumpukan persoalan ini semasa analisis data macam awal-awal tadi saya intro lah untuk mengimbangi pemahaman kita tentang penulisan perbincangan saya kaitkan sikitlah untuk peserta kohort so kita tak ada bincang lagi perkara ni maksudnya kita masuk je bab analisis hands so on Uh, kan? Dua minggu kita cover kuantitatif analisis Dua minggu kita cover analisis kualitatif uh, Tapi kalau basic ikut kohot-kohot sebelum ni Kohot pula uh, Minggu pertama sampai minggu yang ke-6 Kita banyak cerita dulu bagi faham So apa yang penting dalam method Apa yang penting dalam literature review Apa yang penting dalam bab pengenalan uh, Minggu kedua kita akan buat hands-on Kita ada template dan sebagainya uh, Kan Masuk bulan 4 tak ada pula template Tak ada pun penerangan Sebab kita dah buat hands on Kalau bukan saya tak nak buat Kalau tanya saya Perlu juga ada satu asas Kelas cerita tentang analisis data Belum hands on lagi Seminggu awal Tapi berapa minggu dah kita akan buat So ni dah ada 12 minggu Jadi berapa minggu lah nak kena buat Ini pun attendant pun dah tak makin cantik dah Uh, ha, ni ada 22 orang. Ha, uh, okay sikit lah. Tadi ingat belas-belas kan. Ada 22 orang. Okay. Ha, kan? Alright. Uh, Alright. nombor satu. Adakah penjelasan? Uh, saya kena buta merah tu lah kan. Uh, nak, nak beritahu sebab panel akan tanya yang tu. Tak jelas. Tak dapat. Ha, kan? So kita kena make sure lah. ibarat macam sediakan checklist. Adakah penjelasan berdasarkan data yang dikumpulkan? Kan? Uh, panel boleh tanya. Uh, walaupun tengah bab, bab analisis. Sekejap-jap. Yang you analysis ni pakai data apa? Uh, saya pakai data ni. Kenapa tak jelaskan dalam tesis? Itu uh, tu contoh adalah. And, uh, soalan tu. And kita tanya, kita macam uh, menyiasat lah. And, uh, kita, kita, kita tanya dia. Oi, jap. Uh, dia kalau kalau panel kalau kita dapat soalan kejap tu kadang risau kita dengar. Kan? Uh, sekejap sekejap nanti dulu. Uh, kan? Ni pakai data apa ni? Ambil kat mana kan? Oh, uh, kat scan scan Kenapa tak cerita dalam tesis? Uh, kan? Adakah penjelasan itu berdasarkan fakta and, dan sokongan yang baik? Uh, okay. Kalau kita terfaham, analisis ni dia duduk dekat bab 4. Jadi, dia bukan tempat nak cerita tentang konsep. Dia bukan nak cerita tentang kajar-kajar lepas yang gunakan analisis ni. Bukan. Dekat mana nak cerita? Kajar lepas Ahmad menggunakan analisis ini menunjukkan. Itu literature review. Kan? Dalam literature review kena cerita analisis. Kan? Macam yang peserta kod jelas lah. Analisis tu nak cerita apa? Perbincangan kajian. Literature review cerita perbincangan kajian-kajian lepas. Dalam kajian lepas ada apa? Ada objektifnya. Ada teorinya. Ada tema dan pemboleh ubahnya. Ada design ada uh, dia punya method kan collect data analisis syarat-syarat dia And ada uh, beritahu nak guna analisis apa kan bagaimana nak buat analisis itu apa dapatan dia apa perbincangan atas dapatan itu apa contribution iaitu sumbangan dia apa cadangan kajian itu itu semua dekat literature review Okay, bab tiga apa pula? Bab tiga ni nak beritahu apa nak buat. Apa yang kita nak buat dalam penyelidikan. Tak cerita hal orang dah. Dalam kajian ini akan menggunakan reka bentuk. Iaitu. Dalam kajian ini akan menggunakan data. Iaitu. So apa yang disebut dalam bab tiga itu consider buat. Jika ada perkara yang dalam bab tiga yang ditulis. Tetapi tak buat. Tesis tak lengkap. Jadi, janganlah menulis perkara yang kita tak buat di dalam bab tiga. Ha, jadi, apa sahaja yang kita tulis dalam bab tiga tu adalah perbuatan. Kalau kita tak buat, maksudnya ada kekurangan analisis. Kenapa tak buat yang ni? Oh, yang ni analisis tak perlu. Habis tu kenapa dalam bab tiga tadi sebut? Ha, mana satu yang betul ni? Bab tiga ke bab empat? Ha, kita pun mula confused. Ha, tapi itulah bab tiga kena cerita tu. Yelah, cerita tak buat. Nak buat apa? Eh, nak cerita buat tak buat tu boleh cerita dalam bab dua. Kan ha, kajian lepas buat ni. Kajian ni tak buat pula. Ha, tu cerita dalam bab dua. Bukan bab tiga. Bab tiga cerita apa yang kita nak buat. Ha, bukan jiran kita nak buat. Kita yang nak buat. Ha, bila dah cerita nak buat, kena buatlah. lah. Ha, itulah pertemuan asas. Yang mana dalam bab metodologi dan analisis tidak selari Uh, and, jadi apa yang kita sebut kita kena buat. Uh, sebab tu kadang-kadang saya inilah macam contoh student saya buat tesis. Uh, and uh, proses hidup dia berliku-likulah kan. Tapi akhirnya dapat submit di hari yang terakhir lah. Uh, and hari, hari terakhir dapat submit. So um, antara yang dia dapat kesan daripada dia lambat hantar tesis adalah dia tak faham antara bab tiga tu. Uh, and antara bab tiga tu. Jadi lama-lama dia faham lah bab tiga tu. So lama-lama dia dia faham bab tiga tu. Kadang-kadang uh, yang fresh grad ni memang kena menggunakan bahasa yang uh, lebih tinggi lah. Bahasa saya lebih pada kehidupan realiti lah. Eh, kalau orang industri ni dah faham. Dia faham tapi masalah akademik writing ni pula. Uh, okay. Alright, adakah pemboleh ubah konstruk tema kategori dalam kajian adalah relevan? Ini lah kan, benda dah siap dah baru nak tanya. Tak, panel tanya sebab nak pastikan benda ni betul atau tidak. Jadi, dalam menjawab objektif kajian kita, bila kita dah habis analisis data, betul ke dia pakai pemuli ubah ni? Konstruk ke tema kategori? Panel pun, masa dia proposal defend, dia tak nampak. Tapi bila dah sampai you dapat analisis data, baru nampak. Eh, kejap kalau you pakai analisis ni dalam formula ni contohlah formula kan biasanya formula ni ada perkara ni tapi perkara ni tak ada dalam formulir ubah kajian kan ha, nampak yang tu yang kadang-kadang yang kita jumpa di belakang ha, sebab tu kalau kalau tempat saya UPSI kita ada analisis pembentangan dan jadi bila ke analisis nak confirm balik betul eh analisis ni dapatan analisis ni okay? boleh menjawab you punya objektif nombor 1 ha, boleh So apa result dia? So result dia boleh baca. Macam mana nak baca? Uh, kan? Oh, saya cuma laporkan. <laughs> ada ada setengah pelajar dia, dia dia, salah faham. So bila bila dapat dia result, itu dia tunjuk. So dia tak buat interpretasi dan dia tak menjelaskan bagaimana dapatan itu dalam menjawab spesifik objektif. Uh, yang tu memang saya memang selalu pesan tulis, kena tulis. Uh, dan cara nak nak yakinkan benda tu kena tulis, kita tanya dulu apa, kenapa, bagaimana, ha, kena tanya lah. Eh. Adakah penjelasan keputusan analisis serta interpretasi data serta analisis diperjelaskan dengan mendalam? Mendalam tu term yang dalam kuali lah. Kalau orang kuanti ni kita kata dari segi logik dia. Ha, eh? betul-betul dijelaskan eh, boleh faham eh. Ha, kalau kata macam saya bukan dalam bidang pun, saya nak faham tentang uh, output daripada analisis tu eh, Boleh menjawab Kita punya objek nombor satu tu Okey-okey lah eh. Adakah penyidik membuat perubahan atau pengubahsuaian uh, terhadap prosedur analisis? Ya ni wajar, ni wajar. Dalam sebuah penyelidikan kadang-kadang kita kena ada buat sedikit modification, and kadang-kadang dalam buku dalam step tu dia kata pakai, pakai step yang begitu, tapi data kita unik, so kadang-kadang kita ada buat pengubahsuaian uh, prosedi uh, yang yang kita panggil dalam dalam metodologi kita panggil adapt lah, eh. adapt. Uh, kita adapt daripada scholar. Uh, maksudnya ubahsuaih lah ok dalam dalam membuat prosedur analisis lah dengan puatan keputusan ambil contohlah kan orang kuali tak ada isu ni orang kuanti ada isu yang mana nilai untuk baca nilai signifikan tu adalah kurang daripada 1 iaitu 0.01 ha, tapi kita nak ubah bacaan decision making dia boleh juga diterima dengan bacaan kurang daripada 0.05 itu mengubahlah dan ikut sekolah asal, dia suruh baca 0.01. Kurang daripada 0.01. Tapi kita mengambil option yang seterusnya, beberapa penyelidik. Beberapa penyelidik. Tak banyaklah. Mungkin dua penyelidik. Menunjukkan bahawa keputusan juga boleh diterima dengan nilai kurang daripada 0.05. Ha, jadi kita nak tengok benda tu sebab sebab bab 3 you tulis lain. Ha kan bab 3 tulis kena less 0.01. Tetapi bila dapat dapatan dapat bacaan dia lain dah pula you you modify, modify kata yang bawah 0.05 juga boleh diterima. Jadi update balik bab 3. Ah ha, tu kena update sebab kita kena balik nanti. Ha kan bila dapat je analisis data nak buat interpretasi untuk keluarkan dapatan make sure selari dengan bab 3 adakah interpretasi dan penjelasan dapatan analisis serta disokong oleh jadual atau rajah yang sesuai on cari mana rajahnya macam mana kita nak faham interpretasi yang ditulis tanpa ada rajah so dia jadi macam complimentlah and ha so, jadi benda rajah perlu dibuat lagi-lagi kuantilah And orang kualitatif ni subjektif. Ada bahagian yang tertentu. Boleh letak jadual. Dia senang je. Letak jadual itu memberi makna atau kefahaman. Maksudnya, dengan ada jadual tu kita jadi lebih bermakna. Lebih faham. Kalau tak, penerangan dah jelas dah. Tak perlu ada jadual. Dah, tak payahlah. Penerangan dah baik. Letak jadual untuk apa? Uh, oh, lepas letak jadual ni, penerangan akan lagi lebih faham. Lebih bermakna. Okey. Okay, eh? Teruskan jadual itu. Uh, itu kena-kena faham betul. Perbezaan antara kualitatif dan juga kuantitatif. Apakah alat? Kan? Alat tools lah. dalam English kita panggil tools. Teknik ataupun strategi yang digunakan meningkatkan kecekapan. Adakah alat teknik dengan strategi yang adalah perkara yang sama berbeza? Strategi-strategi lah. Uh, untuk meningkat kecapai polisi analisi data ni, kita guna strategi apa? So, apa teknik dia? Uh, alat dia. Alat ni lebih kepada inovasi lah. Macam perisian. Uh, itu alat lah. Itu alat. Uh, contoh kan dalam orang, orang kualitatif, apa itu alat? Alat itu adalah perisian. Uh, menggunakan amos contohnya. Apa jenis teknik? Teknik eh, namanya teknik uh, SAM. Apa strategi dia? Strategi dia adalah dengan menggunakan Kaedah okay, penyelidikan tinjauan Dengan gunakan tinjauan Bagaimana saya menggunakan analisis berstruktur SEM So macam mana saya akan gunakan tool Iaitu perisian AMOS atau SEM PLS Jadi kena faham lah Kita kena bedakan juga kan? Okay 29 persoalan dalam dapatan Dan perbincangan kajian Okay kita dah mula nak libatkan perbincangan, uh, eh? dah faham eh? Kumpul data, analisis, interpretasi, dapat dapatan. Uh, dapatan kemudian akan muncul perbincangan. Perbincangan ni nak bagi tahu, so what? Uh, kalau bahasa saya lah, dah dapat dapatan, so what? Uh, apa yang berlaku dengan dapatan ini? So kena buat refleksi dengan bab dua. Ha, jadi dengan output dalam bab 4 kita dapat dapatan akhirnya. Ha next dengan dapatan yang kita dapat, kita kena buat perbincangan kajian. Ha dapatan ni mengesahkan bahawa apa yang berlaku dalam kat literature review tu ada benarnya. Apa yang ada dalam bak 2 nya inilah extensionnya. Apa yang berlaku dengan bak 2 dengan dapatan ini adalah bercanggah sama sekali. Ha itu tujuan perbincangan kan. Apa yang dimasukkan dengan dapatan sesuatu kajian? Apa maksud dia? Maksud kita straightforward dia kepada kita punya objektif, persoalan dan hipotesis. Itu yang maksud dia. Uh, alamak, dapatan kita macam tak kena, tak ada kaitan pun dengan objektif nombor satu. Ha, uh, mana yang salah tu? Dapatan yang salah atau objektif kita yang salah? Ha, uh, kan? Kalau tanya saya lah, kan? dapatan tu kita dah ikut proses yang betul. Uh, mungkin ketep, apa uh, objektif yang kita letak itu mungkin kurang sesuai. Ha, uh, again, sebab kita buat tu, bab, bab satu tu macam semester satu, semester dua. Awal-awal Baca pun tak banyak lagi Method pun tak baca lagi Analisis pun tak buat lagi Mungkin level matang kita rendah ketika itu, Jadi kena touch up balik buat satu lah Apa sebab atau punca Kaus lah Yang mungkin bagi sesuatu dapatan Apa sebab ni Contohnya kan Contohnya jumlah sampel ha, Sampel yang kecil Itu dapat dapatan macam ni Pergi interview And tak sampai saturated Itu dapat kajian ni Interview sampai saturated ha, Meri makna dengan kau faham Lain ha, Menggunakan data yang lebih tepat Menggunakan sampel yang tepat Dengan sampel yang besar Result signifikan ni lain Jadi tu sebab dia lah ha, Eh kenapa dapat data ni Pakai teknik apa ha, tu teknik lah Oh saya gunakan teknik uh, Kota Saya akan gunakan snowball ha, tu teknik Teknik mempengaruhi Teknik mempengaruhi Kan ha, Apakah akibat atau natijah yang mungkin sesuai untuk dapatan kajian dia? Effects lah. Dalam bahasa lain kita sebut effects. Lah. Apa effects yang ataupun impact apakah effect dan impact yang bagi dapatan kajian ni? Mudah je. Kita ni kalau nak jawab apa-apa pun, kalau panel tanya. Sebab kita buat penyelidikan, bila nak buat penyelidikan, kita nak menjawab kita punya objektif kajian itu je. Bim, bila kita punya jawapan tidak ke arah pada objektif kajian maksud kita tersasar cara tu cara penerangan kita tak terkeluar pada skop adakah hasil kajian boleh dikelaskan kepada kategori tertentu seperti penting dan kurang penting ya kan kadang-kadang kita susun jawapan kita tak boleh nak kawal contoh kualitatif tak boleh nak kawal jawapan yang diberi oleh pihak partisipan masing-masing ada pengetahuan masing-masing daripada pengalaman Topik yang kita nak buat tu Dia lebih melangkawi daripada teori Dia lebih dia lebih expert Dan bila nak kata melangkawi teori Ini orang yang menulis Tapi ramai orang berpengalaman yang tak menulis tu yang nak kata melangkawi Jadi kadang-kadang dapatan yang diperoleh Dari participant tu sepertinya Lari sedikit dengan apa yang kita rancang Apa ketepatan kita Kita dah susun objektif scan-scan Tapi kita kena buat Modification sikit Untuk selarikan dengan dapatan yang kita dapat Uh, and, uh, jadi kita tengoklah yang mana yang penting dan yang kurang penting Yang kurang penting kat sini mana-mana yang tidak ada kaitan uh, Dalam menjawab mana-mana kita punya objektif Bagaimanapun, uh, bagaimanakah dapatan kajian ini menggambarkan Atau berbeza dari segi pengetahuan sedia ada dalam bidang kajian Bagaimana dapatan kajian ini memperluaskan pengetahuan sedia ada dalam bidang kajian Okay, sebelum kita jawab nombor lima ni, kan, eh, kalau kita tangkap nombor lima ni nak melihat dari segi sumbangan. Kan, eh, kalau nampak jalan dalam kan, sumbangan. Nah, kita sebenarnya nak cerita perbincangan tapi saya nak bagi gambaran. So, sepertinya sumbangan lah. Kalau apa-apa korang tanya macam ni, namanya sumbangan. Sumbangan dalam sudut apa? Sumbangan ada dua. Kita akan terlibat secara tidak langsung kepada sumbangan metodologi dan juga sumbangan empirikal. Ha, empirikal tu maksudnya dapatan lah. Uh, metodologi proses tu daripada reka dari bentuk, kumpul data, pecah data. So ada yang kita buat tu sebenarnya memberi satu sumangan. Tak ramai orang tahu sebenarnya cara pengumpulan data dengan cara yang betul. Uh, jadi kajian ini memberi sumangan dari sudut metodologi dan juga empirical. Uh, okay, itu, itu iklan lah sekejap. Kita patah balik dekat nombor lima. Eh? Menggambarkan atau membezakan daripada pengetahuan sedia ada bagaimana dapatan kajian memperluaskan pengetahuan sedia ada. Uh, ha, yang contohnya lah kan, bila you kita extend, kita dapatlah satu dapatan baru. Ha, tapi tak boleh. Okay, kajian ini menemukan satu dapatan baru. Ha, takkan titik je kan? Kena jelaskan lah. Kan, apa yang dia katakan baru. Ha, jadi, ada penjelasan itu dikatakan sebagai perbin perbincangan. Adakah kajian ini memberikan penjelasan yang meyakinkan tentang dapatan kajian? Jelas. Keyword dia kat sini memang dia yakin kan lah. Oh penilai boleh terima statement penjelasan kita. Ha. Adakah kajian ini telah mengenal pasti dan mentafsirkan dapatan kajian yang penting? Ha, kan? ha, dia berulang-ulang balik lah. Ha. macam nombor tujuh tu dengan nombor lima. Kan? Ha, macam mana kita kenal dan tafsir. Betul-betul dalam nak menjawab satu-satu objektif tu. Ini perkara yang perlu dijelaskan. Ini yang mana keputusan yang perlu ditafsirkan dengan mendalam. Adakah kajian ini telah menyatakan dapatan kajian dalam konteks pengetahuan sedia ada dengan bandingkan dapatan kajian ini dengan literatur sedia ada? Itu ha, perbincangan. Itu ha, perbincangan. Nampak tak kat sini? Dapatan tidak boleh berhenti. Ha, dekat sini lah yang berlaku. Kadang-kadang saya segonok perbincangan tu duduk buat empat. Keluar je dapatan, terus buat perbincangan. Sekali jalan. Senang. Ha, ini dapatannya, ini membuktikan. Ha, terus perbincangan. Ha, sebab tu kadang-kadang kalau siapa yang buat bab empat tu dia ada analisis dapatan dan perbincangan beruntunglah bagi saya. Ha, jadi kita baca je bab empat tu dah dah sedap dah dah dapat dah semua. Ha, kan? Bab lima tu kesimpulan simpul lah. Hai, ini kesimpulan dia banyak pula sampai 20 muka surat. Ha, kesimpulan. Kesimpulan ni kesimpulan. Ha, tapi kena kena hormat. Ha, format ada yang bab tu dia tulis tu perbincangan dan kesimpulan. Ha, itu yang bab terakhir pun panjang. Ha, kan? Ha, kalau tengok dalam kawan-kawan kita dalam bidang teknikal, kesimpulan tu dua muka surat je. Eh, ha, nama pun kesimpulan. What kita punya aspek. Ha, ringkas je lah. Ha, kan? Ha, tapi kita ni kena faham lah. Kita kena hormat. Setiap universiti ada ada dia punya formulasi formatting dia. So ada yang nak panjang, ada yang nak pendek dan sebagainya. Hormat tu sangat penting. Bila kita hormat, kita akan tidak tidak mengatakan kita betul dan orang lain salah. Bukanlah kita ni tak betul, kita betul. Tapi kita cara nak mengharmoni kan bahawa setiap mesti ada format dia dan setiap formatting itu ada kelebihannya. Ha, jadi kita menghormati je lah ketepatan format yang telah ditetapkan oleh satu satu institusi. Okay, hey, kemudian uh, yang terakhir yang nombor sembilan. belum terakhir lah, yang ke sembilan lah. And adakah kajian ini telah membincangkan dapatan kajian dengan betul dan coherence uh, betul ke? Cara-cara nak cara kita punya dapatan ni Dan bila kita nak buat perbincangan tu betul ke? Jangan buat literature yang kedua Dia ada tempat literature review yang tak sepatutnya Yang pertama latar belakang Latar belakang bukan literature review Latar belakang adalah isu Aduk cerita yang ni mula berlaku Kronologi je bukan Jadi bab dua bukan literature review Dan kemudian adalah bab empat Perbincangan bukan tulis literature review reflection reflektif daripada fakta-fakta yang telah dijelaskan di bab literature iaitu bab ha, mengesahkan berbeza ha, menunjukkan sokongan menemukan dapatan yang sama bercanggah ha, itu penting refleks daripada bab 2. Okey. Okey adakah terdapat tafsiran yang berbeza bagi dapatan kajian ini? Mengapa keadaan tersebut berlaku? Okay. Dia macam ni tau. Kan? Ini normal eh, dalam tesis. Kadang-kadang kita tidak tahu macam mana kaedah yang terbaik untuk menjawab objektif nombor kita. Kita pun lah pertama, data. pertama kali collect data, pertama kali analisis dan sebagainya. Jadi kita mengambil perkara yang mudah dulu. Kan? Hidup kita ni kadang-kadang kita kena mulakan dengan yang mudah. Jadi bila melaksanakan satu mudah, ternyata mudah. Dapat result dia. Ha, tanpa kita sedar dia ada kesan sampingan dia ha, Kita panggil kesan lah kan eh. Yang mana bila kita ambil jalan yang mudah Result yang dapatan kita dapat tu sebenarnya uh, Menemukan sesuatu yang uh, Contoh kan eh, pada pandangan saya eh, uh, Agak pelik lah kan eh. Orang lain dapat positif Yang kita fikir secara logik pun memang kena ada positif Tak, tak nampak kenapa perlu ada negatif Tetapi result kita menemukan negatif bagi saya tak ada masalah lah negatif tu. Tapi kita kena tengok. Eh kenapa result kita negatif? Orang lain dapat positif. Ada ke masalah kat mana-mana? Kita pun tengok dekat kajian lepas yang dapat positif tu kan. Kebanyakan mereka ni proses dia detail. Panjang. Dia ada 8 step. Kita dah potong lah tinggal 4 step. Ha, jadi kat situ sebenarnya kita sedar bahawa okay, ni implikasi dia. Ni kesan dia. Kena patah balik ni. Ha, kena ikut proses dia. Kalau ikut 4 ni kalau betul tak signifikan, then baru kita boleh kena jelaskan lah. Ha, dengan mengikuti beberapa assumption yang detail. Tutusan dapatan ini memeranjatkan, menemukan dapatan yang negatif. Orang boleh terima. Tapi kita dengan mengambil beberapa perkara saja sebagai syarat dalam analisis. Telah menemukan dapatan negatif. Kita kena kritik nanti. Memanglah negatif. Proses pun tak lengkap. Ha, kan? ha, jadi kena tengok juga yang tu. Okay. Apakah kekuatan dan kelemahan tafsiran alternatif bagi menyokong dapatan kajian? Tafsiran alternatif tu adalah yang kedua lah. Eh? So kadang-kadang uh, secara directnya ya ini uh, alternatif dia yang yang lain. Uh, okay, bagaimana tafsiran alternatif bagi menyokong dapatan kajian berdasarkan kajian literatur tu? Eh? Apa yang dinyatakan perbincangan kajian bahawa dapatan kajian bertepatan dalam menjawab setiap persoalan? ini nah, sangat penting lah. Memang kita buat perbincangan pun susu -selur ikut objektif. Ha, itu tujuan dia. Eh, dapatan yang dia dapat ni boleh ke menjawab objektif kajian? Okey, adakah dapatan kajian ini menyokong atau menolak kajian lepas? Ha, itu tujuan kita dalam tulis perbincangan. Eh, kena beritahu lah. Sebab pentingnya dekat literature review untuk orang kuantilah especially. Jangan kumpulkan data yang positif sahaja. Ada yang juga yang buat kajian yang dapat negatif Jadi bila kita kena laporkan dalam literature review kedua-dua Sebab kita tak tahu dapatan kita sama ada positif atau negatif okay. Kemudian nombor 13 Adakah dapatan kajian ini menyokong atau menolak dapatan kajian lepas Adakah dapatan kajian ini menyokong atau menolak kajian lepas Adakah kajian ini menerima dan menyangkal hipotesis kajian lepas? sama lah maksud dia kan. Okay. Adakah dapatan kajian ini hanya menyokong sebahagian hipotesis? Mengapa dan bagaimana? maksudnya ada yang sokong, ada yang tidak. Maksudnya ada yang signifikan, ada yang tidak. Apakah terdapat dapatan kajian yang di luar jangkaan dan mengapa? So dia ada, dia ada pro and con dia lah. Kan? kalau kita tahu, nanti panel tanya kenapa tak buat awal-awal? Kenapa tak decide awal-awal Bila you salah buat decision Inilah kesan dia Kita manalah tahu keputusan kita Kan Maksudnya Bagaimana keputusan itu boleh dapat macam tu Berbeza dengan orang lain Mungkin kajian kita tak melalui proses yang rigorous Kan Apa yang menyebabkan kita tak boleh dapat Menyokong statement kita tu Macam saya sebutkan tadi adalah teknik sampling boleh jadi jadikan size sampling boleh dijadikan sebab kita tak buat pilot study kan so ada banyak faktor-faktor yang memberi kesan kepada kita dapatan dari segi analisis dari pengumpulan data dan juga syarat-syarat dalam penganalisan data termasuk dengan data collection so dia akan mempengaruhilah kan Adakah terdapat perkara lain yang dinyatakan dalam dapatan kajian yang berbeza dengan jangkaan awal? ada tak apa-apa lagi yang berbeza lah. And basically, uh, bukanlah kita nak kena explain kan. Eh? Tapi kadang-kadang dari awal lagi dah kita dah memang tahu bahawa uh, dalam penyelidikan ni akan menemukan beberapa dapatan. Dan kita pun telah mengkaji dalam untuk mendapatkan satu-satu dapatan tu apa praktis dia. Berapa jumlah sampel. Itu yang sangat penting. Kan? Uh, dalam di mana kan kita katakan contohlah justify yang kita buat. Berdasarkan literature review, terdapat beberapa kajian, iaitu empat kajian. Kesemua empat kajian ini menggunakan sampel daripada 100 hingga ke 250. Dalam kajian ini, menggunakan sampel sebanyak 2,000 sampel. Dengan penggunaan sampel yang besar, dapatan ini dapat memutihkan dapatan sebaliknya, iaitu berbeza dengan dapatan kajian lepas. Dengan menggunakan dapatan yang besar, merujuk kepada Krejci and Morgan mengatakan sampel yang lebih besar dapat menemukan dapatan yang lebih accurate uh, kan dia dia bila dalam perbincangan ni kita bukan bias tapi kita nak mengukuhkan bahawa dapatan kita ini yang betul kan? kajian sebelum ni buat tapi merujuk sekolah dapatan sampel yang lebih besar dapat menemukan lebih accurate dengan menggunakan sampel yang besar, dapatan menunjukkan berbeza dengan dapatan sebelumnya. Itu uh, kadang-kadang cara kematangan nak menjawab itu sangat penting. Lah. Eh? Okey, apakah persamaan dan perbezaan antara dapatan kajian ini dengan dapatan kajian lepas? Ha, mengapakah dapatan kajian ini adalah selari tidak dapatan kajian lepas? Mengapa dapatan kajian ini konsisten dan berbeza? Ha, ini bahasa-bahasa lain dah sama, beza, selari, konsisten. Mengapa pembaca wajar memberi perhatian pada dapatan kajian? Ha, apakah kengkangan, kesukaran, kekurangan atau masalah? Ini kan memang memang soalan yang memang akan ditanyalah. Ah dalam bahasa yang kita nak faham akhirnya. Kita tak nak pergi bahagian teknikal tetapi nak dengar sepanjang buat proses analisis dalam menemukan dapatan ni ada apa tak apa-apa kekangan, kesukaran, kekurangan. Kita nak you jujur dan nak membongkar sebenarnya apa proses yang you buat. Dekat situlah akhirnya kita akan nampak bahawa Hey, you tak mengikut proses yang sepatutnya Buat PhD ni Kita bersetuju kan Benda yang paling susah proses Proses tu yang susah Jadi orang tanya mengapa Adakah perkara tersebut mempengaruhi Kesahan dan keboleh percayaan kajian Ini, Kita nampak dan mula dibangkitkan semula Apa validiti yang digunakan dalam kajian Apakah yang telah lakukan dalam menangani kekangan tersebut Apakah impak dari tindakan tersebut? Okey, kita ada berlaku satu revolusi ya. Eh? Bukan revolusi lah, satu amalan yang bagi saya dah menjadikan kebiasaan orang buat. Satu perbezaan ketara antara penyelidikan di awal 90-an dan 2000-an dengan kajian-kajian sekarang ni. Ya, maksudnya kajian-kajian bagi saya mungkin saya boleh kata 2010 ke atas. Termasuklah sampai 2022. Contohnya orang kuantitatif maupun kualitatif tidak buat pilot study. itu ha, yang pertama. itu ha, kalau perbezaan saya membayangkan 30 tahun akan datang mungkin istilah pilot study tak wujud. Tenggelam. Tetapi suatu masa dulu pilot study ni sangat penting. Ha, saya contohlah satu perbezaan yang ketara yang saya hadapi. Kan. Sewaktu saya belajar uh, master kan, ketika dulu. Kan, 2003. So ketika itu jelas dalam kelas memang pilot study tu kena face to face. Eh, face dah kena face to face sebab kita berhadapan dengan sampel yang tepat. Ni sampel kajian kita yang tepat yang terbaik. dan pilot tu kena merujuk kepada hal yang sebenar. Ha, ini perspektif kita. Oh pilot ni ambil yang second grade, third grade lah. Yang, yang ni tak apalah. Yang ni nanti tak bukan data sebenar. pilot ambil je lah yang ni itu kesalahan pertama mengambil mudah dalam pemilihan sampel untuk pilot. Walhal pilot tu sangat penting, inilah ujian yang terakhir. Macam kita nak SPM kan. Inilah baca mengaji tuition. Inilah proses yang terakhir sebelum kita nak buat peperiksaan sebenar, ujian percubaan. So kita ada ujian percubaan. Adakah guru yang buat soalan percubaan itu buat tak soalan mudah-mudah? kan? Kan ada ke cikgu letak soalan percubaan je soalan mudah? Yang kita tahu zaman saya mengaji dulu pun soalan percubaan ni lebih susah daripada yang sebenar. sebab itulah ketika saya ambil SPM tahun 1998 tu saya memang mungkin ketika tu pulun lebih sikit lah. Percubaan saya tu ibarat dah sampai cikgu dah cakap result percubaan you ni excellent sangat dia kata. sebenarnya kalau kalau you you result SPM tak okey, gunakan result percubaan ni. Uh, sebab orang akan tahu result percubaan bukan mudah. Uh, dan itu sebenarnya result yang saya dapat lah. Sebenarnya result percubaan saya SPM lebih baik daripada ujian yang sebenar. Uh, itu yang surprise lah. Maksudnya result SPM saya tak pernah okay dengan uh, mungkin tak tahu kan mudah muda mungkin COVID dia lebih kan. Tapi rata-rata secara signifikan result SPM yang sebenar lebih baik daripada yang yang percubaan. Uh, saya je lah sampel rosak lah yang mana percubaan lebih baik daripada yang sebenar. jadi dalam dalam kes tu, dalam kes ni memang terbuktilah kalau dalam signifikan kalau saya saya seorang je yang lain, yang orang lain semua okey, maksudnya signifikan lah. sebab tu signifikan ni 0.01, 0.01. Dia mesti ada defect 1% atau defect 5%. So saya lah defect dia. pelik pula mamat ni. Orang lain-lain dia dia lain. jadi dalam kes ni nak membuktikan bahawa pilot tu penting. Ke, ke, kejayaan SPM yang sebenar tu adalah disebabkan percubaan. Percubaan itu sebenarnya memberi kesan kepada result SPM. Jadi dekat sini, dalam penyelidikan, dia sepatutnya dia proses yang sama. Dengan melaksanakan pilot itulah, menyebabkan result kita sebaik itu. Sebaik itu adalah proses begitu baik. Dengan adanya pilot. Okey, ini saya cerita logik dia lah. Ya kita bila siapkan satu instrumen, tak kisahlah soal sidik ke interview ke senarai semak observation, tak kisah. Bila siapkan instrumen untuk kita memulakan untuk data collection kita, kita hantar kepada expert. Expert siapa? Pengarah, profesor dalam akademik lain, semadia, doktor, yang expert dalam bidang, orang bahasa, orang method. Betul lah tu? Dalam akademik orang bahasa ada, orang method ada, orang content ada. Tak cukup dengan akademik, tambah pula industri, pengarah, dan CEO, orang dah pengalaman. Dah tanya. Okay. Tapi sampel kita siapa? Kan? Dia tanya orang yang hebat-hebat tu. Sampel kita di kalangan ha, siapa? Contoh kajian ni. Kita ambil lah katalah golongan kalau macam saya tu supplier. Yeah, supplier, pemekal Ataupun kita ambil kat sini adalah customer Katalah customer pelanggan B40 Katalah ambil pelanggan B40 okay. Jadi tu pandangan expert Kita tak ambil lagi pandangan B40 Sebab kita memang tak boleh ambil dia pandangan B40 Sebab uh, dalam kes ni Item ni lebih sesuai kepada pakar method Pakar bidang macam tu Jadi pilot lah tempat dia Ternyata instrumen kita ni Yang kita rasa dah okey bila turun padang berhadapan dengan B40 kita nampak bermasalah. Nampak ada masalah dia kan. Kita tanya dengan profesor-profesor mungkin ketika tu betul. Kan tapi bila kita turun padang, bila kita jumpa sampel berbeza. Ha, sebab profesor bukan B40. Ah ha, kan. Jadi bila kita buat pilot, soal asid itu mungkin dari segi bahasa dia cantik, semua betul. Tapi bila dia tanya saya tak fahamlah maksud perkataan ini nak salahkan siapa. Itu tujuannya pilot. So bila pilot kita pergi, pergi jumpa face to face, kita edar soal sidik tu dan tak dapatkan feedback macam mana soal ni. Susah ke? Lama ke nak jawab? Boleh faham ke? Oh dia kata saya tak faham lah perkataan ni. Kan? Banyak sangat lah soalannya. Ambil masa saya nak baca ni, nak faham ni. Itu maklum lah yang kita dapat daripada sampel yang sebenar kan? Ha, jadi sebenarnya kita kena tambah baik soal sidik kita lepas buat pilot. Memang boleh ubah. Memang boleh ubah. Tadi expert. Expert-expert lah. Ni sampel. Sampel pun kena buat ubah. Ha, itu kesan dia. Sama juga orang kualitatif. Interview. Janganlah main petik je interview. Orang yang menciri, ada ciri yang sampel yang sebenar. Tapi kita tak boleh nak interview semua kan. Ha, Ambil lah dua orang yang kita nak buat jadikan pilot. Ini ialah praktis kita yang sebenar. Kan? Oh, macam mana ambil dua ni? Ambil dua dua kan kawan. Memanglah dalam kualitatif tu subjektif. Orang yang kita kenal, orang yang kita dah biasa dan sebagainya. Kan? Senang nak kau tim, kawan-kawan kita ni tak banyak songin. Dia jawab macam tu je. Tapi kita kena ingat, kita tak tahu yang kita punya sampel sebenar tu sifat dia yang macam mana. Kalau kita tengok sampel yang kita dah susun kan Nanti yang dapatan sebenar kita akan interview dengan siapa Antara mereka tu mungkin ada sifat yang seorang tegas dan seorang lagi mungkin experience. Jadi kita tahu kelompok yang sebenar tu adalah experience dengan tegas. Experience tu maksudnya lebih ada seorang lagi dia memang firm kan mengikut peraturan macam mana. Jadi kita ada dua ada dua sifat. Jadi biasa pilot satu sifat tu kena ambil orang berpengalaman, satu lagi orang-orang yang tegas. Contohlah, contoh. Jadi supaya ciri tu sama dengan yang sebenar. Ha, jadi bila kita buat buat soal interview tu bukan nak bergebut kata oh tak ada masalah semua okey. Tak kita nak buat improvement. Kan okey ke soalan tu boleh faham ke dia kata soalan ni okey tapi you kena khususkan lagi. Kadang-kadang orang yang pengalaman ni industri dia beza beza ha, jadi dia tak faham istilah ni terminologi ni. Ha, kan kan dapat tu hari tu jumpa pakar tak ada siapa yang komen ni pun. Ha, tu pentingnya. Ha, jadi, sekarang ni ada yang kata kualitatif. Pilot study tak payah buat. Ha, orang kuantitatif katakan tak payah buat. Data kita bukan perlukan normal pun. Ha, data kita adalah apa ni, ha, non-parametrik. Tak perlu data bertaburan normal. So, tak payah buat pilot. Ha, pilot tak payah jumpa. Guna online je. Ha, post je. Ha, itu implikasi dia perbezaan. Itu saya kata mungkin... 5 ke 10 tahun akan datang Pilot study terus tenggelam uh, Sebab apa? Tak payahlah buang masa nak cepat GOT lepas ni buat PhD 2 tahun je Nak dapat PhD 2 tahun Pilot study tak payah buat uh, Tu kalau orang tanya saya Saya kena cerita lah uh, Bukan saya nak cerita bahawa Yelah terpulang lah Masing-masing ada sekolah masing-masing kan Nak buat ke tak buat Tapi saya nak cerita Apa kelebihan kalau kita buat uh, And uh, apa lagi Wajah uh, Wajar beri perhatian ke okay, Apa kekangan tadi kita kat sini kan Setakat mana Dapatan kajian ini tidak menyokong Dapatan kajian lepas Bagaimana dan mengapakah begitu Jikalau dapatan kajian ini Tidak menyokong dapatan ah, Ini kita nak bincang ni Jikalau dapatan kajian ini Tidak menyokong Bertentangan lah maksudnya Dapatan kajian lepas Apakah alasan yang mudah Sabah Bagi perbezaan tersebut Yang ni yang kena buat homework saya tak ada masalah Kenapa saya semua menyokong Okeylah tak ada masalah lah Tapi yang ada masalah yang berbeza Dekat sinilah kena baca tesis Kena baca artikel jurnal Ini yang mematangkan Berbanyak dah tesis baca Saya ada baca tesis dekat 10 Bagus Berbanyak artikel jurnal Dekat 100 Jadi semua 120 Tesis 20 Artikel jurnal 100 120 Okey baca tak bagian perbincangan baca. Kalau perbincangan tu bertentangan, macam mana dia buat justify? Ha, mula kita diam. Tak take note kan? Ha, jadi kena ambil take note lah. Kena ambil idea lah. Okay. Eh, baguslah cara dia punya explain. Cara dia dia yakinkan penilaian bila dapatan negatif, dia kaitkan dengan benda ni. Kita take note lah dengan buku. Ha, macam saya, saya suka masuk dalam Excel. Ha, jadi update. Oh, jadi bila nak cerita perbincangan dia, ada banyak perspektif yang kita boleh cerita. Yang tu kena belajar eh kan, kena ambil tahu yang tu supaya kita tahu bila kita berhadapan dengan dapatan yang bercanggah macam mana kita nak explain dan penilai yakin dan terima penjelasan kita tu untuk untuk satu justify yang baik. Ha uh, kan? Ha yang tu kita kena. Itu homework eh. Yang you all kena bila-bila baca je thesis atau tika, cuba tengok adakah dapatan dia semua menyokong? Kalau tak menyokong apa yang dia justify? Dia justify dari sudut teori ke? dia justify dalam sudut design ke dia justify dalam sudut sampling ke ha, jadi kena tengok cara justify yang maksudnya orang boleh terima lah ha, tapi ingat ada penjelasan ini kadang-kadang menjerat diri ha, jadi sebab itulah melalui kita melihat kepada artikel atau testisi lepas untuk mengelakkan daripada jawapan kita nanti menjerat diri kita sendirilah Okey, adakah perbezaan Uh, dan persamaan antara Perbincangan antara Dapatan kajian ini Dengan dapatan kajian lepas uh, Disebabkan oleh perbezaan Atau persamaan dalam Reka bentuk metodologi kajian kaedah pengumpulan Ini saya katakan tadi uh, eh. uh, Oh Inilah tulah kan saya dah Cakap hari itu uh, You kena pakai Sample scan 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 You patut pakai Reka bentuk kajian kajian kaedah pengumpulan data Scan scan kaedah analisis Salah satu untuk Jawapan yang boleh selesaikan 24 ni adalah bila kita melaksanakan pilot study dengan betul. Salah satu eh, salah satu yang option yang terakhir. Ni, perkara yang terakhir sebelum kita terjun kepada data sebenar. Perkara yang terakhir yang kita jumpa adalah pilot study. So peranan pilot study tu besar. Kan? Ha, jadi perbezaan dan persamaan ada sikit bentuk, keadaan pengumpulan, keadaan analisis data asas teori. Sebelum sebelum kita nak buat Uh, pilot study tu. Pentingnya literature review matrix tu. In, kita dah ada 100 artikel. Uh, 100 dah key in dalam table, uh, table matrix. So kita pergi kat situ. Uh, pergi dekat Excel tengok. Ada uh, orang pakai 100. So kita kena berdasarkan 100. Uh, contoh saya boleh cerita. Berdasarkan 100 artikel yang sepadan dengan topik ini. Uh, 20% daripada mereka menggunakan sampling. Daripada 20 kajian tersebut menunjukkan sampling yang banyak diguna adalah sampling scan, scan, scan. Terdapat beberapa kajian dengan menggunakan sampling. Kenapa terdapat perbezaan antara guna sampling adalah berdasarkan sifat responden itu. antaranya dari segi pengalaman, dari segi umur, itu jadi kat situ kita nak beritahu bahawa oh patutlah dia gunakan sampling ni sebab kajian dia ha, memang tak sesuai dia lebih kepada kekuatan dia dekat sini. Ha jadi kalau saya punya kajian saya nak memilih sampel yang mana. Ha tu tujuan dia dengan membaca ni dapat ilmu dan dengan adanya kajian lepas tu kita lebih faham bahawa ha, apakah decision making yang sesuai yang untuk kita ambil untuk kajian kita. Pengalaman orang yang dulu Dah maklumkan Kalau guna ni Apa yang dapat Kalau yang guna ni Apa yang akan dapat Okay Jadi yang tu perkara sangat penting lah eh? Dari segi aspek metodologi Pengumpulan data Analisis Teori tu Semuanya akan menjadikan uh, Faktor Atau sebab Dapatan kita dapat jadi macam tu Adakah perbezaan dan persamaan Atau persamaan dalam perbincangan Antara dapatan kajian ini Dengan dapatan kajian lepas Disebabkan oleh kepincangan Rekabentuk metodologi dan, dan data Dari kajian kamu Atau kajian lepas ini, ini kesinambungan daripada 24 tadi lah. Kan? Adakah perbincangan kajian ini cenderung untuk menyokong dapatan kajian lepas dari segi penggunaan teori tertentu sebagai pemanduan kajian jikalau ya, bagaimana, Jika jikalau tidak, mengapa. ini detail. kan? Dari segi method, dari segi analisis, dari segi teori. 27. Adakah terdapat perbincangan dapatan kajian lain yang menyokong atau gagal dalam menyokong dalam kajian ini memberikan hujah yang tidak wajar teori, method, analisis. Ha, ini pusing-pusing balik lah ya. Daripada 23, 24, 25, 26, 27. Justify nak bagi Kita nak bagi justify dalam bab 2. Dalam bab 2 adalah teori dan pemboleh ubah. Ataupun justify dalam bab 3. Mulakan dengan design design, sampling, andaian, validity. Ha, lepas tu masuk kepada bab seterusnya adalah analisis. Okay, nombor 28. Bagaimana perbincangan kajian mengungkuhkan kegunaan teori metodologi analisis? Yang terakhir, apakah idea yang dimajukan dalam teori metodologi analisis dapat menjelaskan dan perbincangan? Jadi kan apa yang kita boleh conclude dan sebagai seorang researcher kita kita memang memerlukan banyak bekalan teori. Kita memang perlukan banyak kajian-kajian baru memperkembangkan memperkasakan dari segi reka bentuk, dari segi metodologi uh, populasi dan persamplan mem mem memperkayakan proses validity dan reliability supaya kita dalam researcher ni kita tahu apakah keadaan yang betul. And it is normal. Normal siapa yang dapat analisis. Kemudian kita betulkan bab tiga balik. Betulkan balik bab dua, bab satu. Sebab bukan kata orang yang buat PhD. Orang yang dah ada mahir dan expert pun. Untuk modify balik dapatan kita. Yeah? menepati apa yang kita rancang. Kita kena ubah suai. Sebab kita dah dapat satu jawapan. Dapatan. Tapi dapatan ini dapat sekian Jadi untuk memahami Daripada awal Sampailah dapatan Kita kena tambah baik Cara pengisian part 3 Part 2 Sebab perkara tu sedikit Dah berbeza Kita merancang Sekian Tapi tak dapat Jadi kita gunakan ada, ada orang yang Mulakan dengan mudah Atau dengan kompleks Ada yang terus Pergi pada kompleks Ambil yang mudah ha, Ambil contoh lah Dalam kehidupan kita kan ha, Ini contoh lah Kalau siapa yang Yang faham Mungkin faham Siapa yang belum faham ha, Nanti you akan faham Contoh adalah kan dalam kehidupan manusia yang biasa lah kan? Kita kerja pun seperti biasa Jadi bila kita dah berkahwin dapat anak okay, Bila dapat anak satu benda yang menyeronokkan okay, Kita rasa bahagia dan sebagainya okay, Kos yang nak beli yang okay, kita nak beli papers okay, Orang yang, yang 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 first baby akan akan buat review lah Papers apa yang bagus dan sebagainya lah Antara brand yang top adalah ha, Mami Poco eh okay. Mahal lah macam dia Shoe dia mahal okay, Jadi kita ambil yang mahal dulu. Kita ambil yang mahal dulu. Kemudian kalau anak tu biasanya mami poko okey lah tak ada masalah. Okey. Hmm. Saya pun lalu fasa itulah mencari yang terbaik untuk anak kita kan. Kita berusaha ke arah yang terbaik. Tapi semakin lama dah masuk anak yang kedua, anak ketiga, keempat and sini-sini And kawan-kawan jiran-jiran dah berkumpul. Kan? Oh, kan? akhirnya itu pun ilmu kan. Baiklah Fazli patut juga kau kena try yang muda, yang murah dulu. Oh ya yeah ke? Ha uh, kan. Sebenarnya, dia beza very Akurasi antara yang murah dengan besar, Pampers tak terlalu besar. Ha uh, dia saiz budak dari segi tinggal bocor tak bocor dan tengoklah macam mana nak tukar kerap ke tukar selalu. So dia kata logik dia uh, konsep dia mulakan dengan yang murah. Ha uh, tiba dengan murah tak tak okey kan. Pergi yang atas sikit. Dia sekarang ni kualiti kind of dipengaruhi oleh harga. Ha uh, itulah barang ni. Semakin harga mahal, kualiti lebih baik. Ha, tu dari segi lah contoh yang ini. Jadi kalau yang brand ni tak pernah okey, okay, kita up sikit. Up sikit. Begitu juga dengan susu kan. Susu, dalam bukan susu badan lah. Ya, susu tepung tu. So, cuba dulu harga yang RM19. Ha, yang tak boleh RM19, ha, tak serasi, up sikit. Up sikit, up sikit. Up sikit. Ha, kan? Sebab proof dalam, ini siap proof dengan artikel lagi. Susu ni sama je. Yang baik tetap susu badan. Uh, and, susu tepung ni sama je dia. dia branding je Masing-masing Declare ni Declare ni Declare tu and, Jadi uh, Kat mana yang Anak kita suka Susu -sus tu uh, Dia dia okay Dah Macam uh, anak saya dapat Susu RM19 Alagalah Susu RM19 uh, Pampers pun dapat pakai Pampers yang murah Jadi Tak ada masalah kulit Tak ada masalah apa Okay tu Maksudnya Bermula daripada Yang yang simple Pergi pada yang kompleks Ada orang hidup dia Mulakan dengan kompleks uh, Maksudkan Macam yalah, Keinginan orang muda Beli kereta mahal Penyudah tak mampu kan. Turun balik. Lain-lain sepakai kereta biasa je. Sebab dia ingat dengan gaji dia ada ni boleh pakai kereta yang mewah. Akhirnya tak mampu kan. Sama juga dengan kita pelajar kan. Awal bulan dapat gaji, dapat loan. Allowance. Mewahlah kita. Dah hujung bulan makan maggi. So bermewah-mewahan dulu. Akhirnya nanti kita ni. Ada orang makan simple dulu. Saya pernah cakap dengan kawan saya. Dengan studio pernah saya sebut perkara ni. Jadi orang muda ni kena fikir macam ni. Memang kita fikir makan tu sedap dengan tak sedap, kenyang dengan tak kenyang. So hari ni kita akan berfikir macam ni. Hari ni hari baru dapat gaji kita kena fikir. Hari ni dapat gaji bukan oh hari ni dapat gaji kena makan sedap lah sikit. Okey tukar sikit mentaliti tu. Hari ni ada gaji, hari ni aku nak makan sebab aku rasa aku lapar kan dalam makan nak sihat dalam sihat perlu ada apa ada protein ada sayur so kita makan untuk kita sihat Contoh contoh ajalah dia kena fikir macam tu dia jangan Jangan fikir pasal oh dapat gaji makan sedap. Ah uh, tu itu saya nak kata nak tukarlah. Bukanlah saya kata dapat gaji tak boleh makan sedap tak, tapi pemikiran itu harus diubah. Akhirnya makanan kita nak makan nak jadi sihat, kan? Makanan nak jadi semakin sihat. Jadi fikir apa makanan yang sihat. Ah uh, kan. Kadang-kadang untuk menjadi badan sihat tak seperti dengan barang yang mahal. Uh, jadi kena tukarlah. Bukanlah. Benda tu betul Jadi kita pun kena nasihat yang betul lah Untuk kan? Walaupun kita yang tukang nasihat Kita pun tak buat Alright, Alright. Jadi semua ni Adalah Satu proses dalam kita pun Untuk memahami Kenapa Kenapa bila ada dapat-dapatan Kenapa kena buat perbincangan Ni kalau orang tanya dengan saya Fazli kenapa nak buat perbincangan Kalau dapat-dapatan ah, Bagi dia 29 perkara ni 29 perkara ni bukan 29 perkara Yang orang kata Yang berbeza tetapi saling berkaitan. Ada yang untuk untuk menjelaskan dalam dalam perbincangan ni perkara-perkara yang kita nak tekankan. Ha, jadi kalau tengok ada yang berulang-ulang kan. Sebenarnya tu lebih pada nak menekankan bahawa perlunya ada perbincangan selepas adanya dapatan. Ah ha, perlunya. Kadang-kadang ha, ada ada orang kata perbincangan tak perlu. Mana boleh? Kita dapat dapatan. So what? Okey tak okey dapatan kita ni. Betul ke tidak? Eh, jadi kita kena cerita dalam konteks kajian itu bezanya orang yang buat PhD dengan orang yang tak buat PhD Orang yang buat master dengan orang tak buat master So kalau orang umum dia akan jawab dalam konteks perspektif umum Kita kena jawab dalam konteks penyelidikan Okay sebelum kita masuk ke bahagian ini Ada soalan Ada soalan nak tanya Untuk perkara ni eh, Sebelum kita masukkan perkara ni Ada soalan nak tanya kalau dekat bahagian chat Saya tengok eh Dekat bahagian chat setakat ni tak ada soalan. Ada apa-apa sahabat-sahabat semua nak tanya soalan berkaitan dengan perbincangan. bila sebut perbincangan tu 29 perkara ni lah. Eh, 29 perkara ni yang kita kita kena tahu lah. Dan apa yang nak tulis dalam perbincangan. Dan petang ni lebih detail lah. So apa yang dalam perbincangan tu kena ada. Ah, petang ni lebih detail. Yang ni nak kena faham dulu. Oh kena buat perbincangan. Oh faham. Mula-mula collect data. Kemudian analisis. Lepas analisis dapat result. Dan bila dapat result, kena buat interpretasi. Bila dapat interpretasi, baru dapat dapatan. Kemudian dapatan ini kena buat perbincangan. Ha, Jadi, perbincangan apa nak kena buat? kena kaitkan perbincangan tu dengan objektif umumnya. Tapi dalam seri sub dia, perbincangan tu kena merujuk kepada aspek-aspek yang dalam bab dua. Bab dua tu ada teorinya, ada boleh ubah temanya. okey. Kemudian masuk dalam bab tiga. Outline bab tiga. Bab tiga tu ada reka bentuknya. Align dengan uh, populasi dengan sampel. Align dengan andaian. Assumption. Align dengan validity dengan reliability. Uh, align dengan etika. Benda-benda uh, tu semualah. Uh, kemudian align dengan analisis. Dalam bab tiga. Last sekali cerita analisis kan. Guna analisis apa. Syarat-syarat analisis. Uh, okay. Itu yang kita reflect ni. Maksudnya dapatan, dapatan bab berapa? Bab 4. Dalam bab 4 sendiri ada apa? Analisis. Ha, kaitkan dapatan dengan jiran sebelah, analisis. Lepas analisis apa? Bab 3. Apa? Dapatan kita nak kaitkan dengan bab 3. Lepas bab 3 bab 2, kaitkan dengan bab 2. Lepas bab 2 bab 1, ada berapa, berapa perkara dalam bab 1 boleh kaitkan? Problem statement tak salah dapatan kita nak kaitkan dengan problem statement. Dapatan kita nak kaitkan dengan isu dekat latar belakang tak ada masalah. Jadi nama dia dapatan kajian, itu namanya. Bila kita dapat mengaitkan dapatan kajian dengan analisis dengan method dengan literature dan pengenalan, itu dinamakan dapatan. Itu namanya perbincangan kajian, bukan perbincangan dapatan. Ha, eh. Ada soalan nak tanya? Okay. Kalau tak ada soalan sebelum kita masuk uh, 20 uh, seterusnya ni, boleh tak kita take five sekejap? Uh, siapa yang nak ni bilum pagi saya pun nak ambil air sekejap. Okey, ada soalan. Terima kasih. Saya jawab soalan dulu. Okey, ada soalan Narisa tanya. Untuk pilot test, uh, saya perlu ada 100 participant. Okey. Atau staff yang bukan dari Baustit. Okey, ni isu pasal sampel terhad, eh sampel yang terhad. Kita kena cari Alternative. Ha, kena cari yang uh, industri ataupun syarikat yang mempunyai ciri yang sama. Ha, dari segi uh, perniagaannya, dari segi perkhidmatannya, dari segi organisasinya, dari segi praktisnya. Untuk face-to-face -face, boleh tak hanya sebahagian saja yang saya buat face-to-face? Lagi 50 saya bust by admin saja sebab shipyard itu di Sabah. Boleh. ini sebab kenapa namanya limitation. limitasi yang kita selalu buat alasan. Ini alasan kita. Bukan alasan lah. Justify kita buat limitasi. Kita ada isu kewangan. Isu apa lagi? Isu perundangan. Ada isu tentang logistik jauh. Ada isu tentang masa ada isu tentang tak mendapat kebenaran ada masalah itulah dan kalau tanya saya dalam dalam itu itu kita tapi dalam penyelidikan kita tak boleh jawab masalah duit masalah uh, logistik dan sebagainya kita dari cerita dia tentang practices dia uh, practices kat sini kalau macam soalan analisa ni so kajian pilot ni akan menggunakan pilot study and kita akan berjumpa dengan responden untuk menjalankan kajian rintis Namun untuk dari segi faktor uh, logistik dan kajian ini hanya menggunakan secara face to face kepada uh, sorry secara online eh kalau untuk untuk yang yang berada di di Sabah. Uh, jadi ada buat boleh eh kita buat. Kita buat ada dua keadaan lah. Tetapi Narisa dia kena buat satu perkara uh, bila you dapat dapatan sebab dapatan ni bercampur yang menggunakan secara face to face dengan yang online. So dapatan kedua-dua ni tidak ada perbezaan Tidak ada perbezaan Apa maksudnya tidak ada perbezaan? Kita panggil mean difference Okay kalau dapatan yang secara face-to-face -face, Kalau soal sidik dia jawab 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5 Kemudian yang secara online dekat Sabah tu pun nanti pun 4, 5, 4, 5, 4, 5 So dalam statistik dia mementingkan akurasi Dia rasa pelik eh Kenapa dapatan masih face-to-face -face, Orang jawab 4-3, Tetapi kenapa masih online Dia jawab 4-5, Kat situ biasanya statistik tak benarkan So dia kata ada bias di sini Kita kena pastikan apa saja kita guna Online ke offline ke Dia tidak dipengaruhi Dia tidak mempengaruhi jawapan Haa uh, kan kalau tanya saya, banyak. Eh? Bila kajian ni, banyak dia pengaruhi faktor-faktor uh, luaran sebenarnya. Faktor-faktor di luar jangka. Okay? Ha, contohnya kan, nak musim-musim election. Selepas election. Akan mempengaruhi sebenarnya jawapan itu. Kan? Mood. Kan? Manusia kan, humanistik. Ada dengan mood. Bagi soal sidik, time nak raya. Ha, atau hari raya, mood berbunga-bunga. Kan? Uh, tanya pada hari dapat gaji dengan hari dapat lambat gaji. Tanya soalan berkaitan dengan bila dapat bonus. Uh, time dapat bonus. Banyak pula bonus hari ni kan. Tiba-tiba uh, tanya pasal customer satisfaction. Cantik. Ha? Huh? Kan? Tahun ni declare. Buat pertama kalinya tak ada bonus. Setelah 20 tahun bekerja, tahun ni tak ada bonus. Edar bagi soal sidik customer satisfaction. Uh, rasalah. Uh, kan? Jadi faktor-faktor sebab tu dalam dalam kajian juga ada faktor-faktor luaran yang kita ambil. Kadang-kadang saya saja je tanya, uh, bila collect data ni? Uh, waktu bila, bulan bila, boleh tak beritahu saya? Uh, kan? Sebab kalau dari segi realistiknya, kalau kita tengok dalam perniagaan, dia pandai manipulate. So dia tahu macam mana waktu bila nak edar questionnaire. Kan? Orang industri ni memang memang dia dah tahu dah ekosistem tu bagaimana. Kita seorang researcher ni, kan? sebab tu kita kata cuba nak mengelakkan bias ah uh, orang kata tak boleh tak dia memang mempengaruhi uh, kan tapi kalau macam interview tu interview tu bagi saya kita ambil atas tiket pengalaman dia uh, kan uh, tapi dia mempengaruhi jugaklah sebab tu kena ada repo kena kita kena bagi space kat dia biar dia okey bila dia free dia okey kat mana kita pula janganlah kita pula nak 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 stand oh nak kat sinilah kita pula request kita pada dia yang patut request bukan kita yang request Ha, jadi kita nak kena dapatkan emotion ketiga hari tu Dia betul-betul ikhlas Dia ada effort nak bantu Dia ada rasa selesa Dia rasa seronok Dia rasa bersemangat nak deliver Setiap soalan kita As So sifat itu Kalau sebaliknya Mempengaruhi Mempengaruhilah jawapan kita hari tu Kan jawab nak tak nak um, Jawab pun tak menurut Nampak macam gelisah Nak cepat dan sebagainya Dia akan mempengaruhi jawapan ha, kan? Okay Alright uh, jadi saya bagi booklet uh, tak kisah booklet pun uh, cuma yang gunakan face to face tu uh, dia macam ni ada yang guna face to face tu kadang-kadang tak membantu sayangnya kan Okay saya bagi okay saya bagi face to face uh, nanti esok petang saya datang ambil eh apa yang you dapat bagi collect apa yang dapat apa dalam proses tu apa yang dapat Eh, kalau kita kata okey ni ada masa tak? Ada. Okey, cuba jawab sekejap saya ada kat sebelah. Kalau ada apa-apa nak tanya, kalau ada apa-apa nak feedback ke boleh beritahu. Okey, dalam proses. So, masa dia nak jawab tanda, mungkin dia tanya apa yang faham ke tak faham. Bila bila kita nak dapat, kita kena tanya, "Ah, itu buat soalan, ada tak yang bahagian tak faham?" Ha, jadi kita ni friendly lah, jangan tiba-tiba macam tak bagi dia bagi cadangan. Ini kita orang ni sedang buat pilot. So, ada tak apa-apa soalan yang mungkin kena ubah ke, kena tambah ke atau ada tak pandangan apa-apa yang untuk berkaitan dengan topik ni ni. Uh, ha, kan? Kita, kita, punya communication kan? Kalau kita deal dengan customer Kita kena nak tahu kan Okey ke tidak Sonok ke tidak Apa yang lebih Apa je yang kurang Itu yang penting sebenarnya ha, uh, Jadi kadang-kadang saya tanya wah wow, Macam tu je hujan pilot So kalau besok-besok Kalau you buat produk Okey kita nak buat uh, Nak test Tester dekat customer uh, Guna patut balik Nana guna. Dah guna tadi. Bye. Mesti nak tanya okey ke tak, sedap ke tak sedap, elok ke tak kan? So, kenapa you buat pilot macam tu? Kadang-kadang disebabkan kematangan. Kadang-kadang pelajar tak terfikir. Dia fikir balik cepat-cepat nak fikir nak sis je. Ha, kan? Kadang-kadang benda tu yang tak ada dalam buku baru sekarang ni. Buku research method tak, yang baru tak cerita hal tu. Yang tu kadang-kadang, alamak. Dah makin lama dah makin pupus lah cerita benda ni kan. Tapi kalau buku lama tu dia cerita tentang sampai kita akui sebenarnya wajib pilot tu. Kan? Wajib ni adalah penentu hidup mati kita seorang researcher kan. Ha, tapi bila sekarang ni alasan yang saya dengar saya tak buat pilot. Saya buat simple je kat pilot lah. Ha, jadi macam itu yang saya terasa lah evolusi dalam research itu sedikit sebanyak orang nak cepat, nak sangat GOT lah. Kan? Kan dia dia kalau tanya saya GOT ada baik dan buruk. Yes, dia baik dekat kewangan. Yes, dia bagus sebab dia tak lama. Tapi proses tetap menjadi keutamaan. Uh, memanglah kalau orang setengah kalau kata macam saya dengan dengan ada tapi saya boleh cerita okey kawan dapat tesis GOT kan lah kita kena raikanlah bagus tapi nak sebut je benda ni tapi segajalah. Je jelah kan ya, off record saya kata ni benda lain you dah habis saya nak cerita je tesis ni tak lengkap dari segi proses Kan mood dia jadi tak best kan? Jadi saya tak payah cerita lah. kan? Kawan kita buat 6 tahun, 7 tahun, 8 tahun. Okay, kita ambil yang positif lah. Memang 6, 7, 8 tahun. Tengoklah proses dia. Data collection dia ni memang paling cepat pun 3 tahun. What you expect? Nak kena keluar yuran bayar lebih, nak keluar modal lebih. Dapatan dia lebih baik daripada GOT. Ni pandangan-pandangan saya kan dengan proses yang dia buat dan namun dia terpaksa uh, tanggung kos kena bayar yuran dan sebagainya ada setengah universiti siapa yang habis JOT dapat pengurangan bayaran separuh dapat lagi reward uh, jadi dia apa dapat reward dia dapat apa-apa uh, jadi kalau kadang kalau kalau, kalau kalau tanya saya kadang-kadang proses itu membezakan kematangan ah uh, kan uh, jadi uh, kalau tanya saya uh, saya bukan anti GOT ada orang salah faham saya suka orang GOT masa yang sama saya tak pernah menolak orang yang tak dapat GOT kadang-kadang ialah -kadang, GOT dapat reward orang yang tak dapat GOT tak dapat reward jadi saya lebih sikit lah orang yang tak dapat reward ni sebab yang dia orang ni kena raikan kadang-kadang kawan saya balik dari universiti lah, saya tak GOT kenapa downgrade kalau you bukan GOT yang lebih, -lebih penting proses kau buat research pasal apa itu cerita tentang data collection je ini data collection 3 tahun kot memang betul habis space masa memang 3 tahun dekat data collection je ha eh so apa kita expect untuk dapat GOT memang tak boleh lah ha, tapi itulah ha, jadi macam jadi grade B lah ha, bila kerja je oh dia bukan GOT jadi grade B terus ha kan eh? jadi pandangan saya yang sudut tu lah ha jadi yang paling penting adalah penghasilan tu yang sangat penting kan eh? Alright, uh, saya ada soalan yang similar Dalam kes saya, jika untuk pilot study Saya guna sampel dari sekolah harian Tapi untuk HO, saya guna sampel daripada KV uh, Ada masalah, kenapa tak guna KV? Uh, contohlah kan, katalah You nak gunakan semua KV Tak cukup lagi uh, Then, barulah pilih sukat uh, sekolah harian Tapi, apa yang um, paling similar? Kena cari yang paling similar Cuma lain sekolah harian dengan sekolah kolej vocational. Kan? Lain. Jadi apa yang you nak proof yang bawa dia adalah sama? Itu ha, tu nombor satu yang kena jawab. Kalau saya, kajian ni memang tak ada lain. Memang kolej vocational. Alasan you menggunakan kajian sebenar semua kolej vocational. Tapi untuk pilot study saya gunakan uh, di di sekolah harian. Saya pun tanya. Biasalah tanya. Sabah Sarawak macam mana? Oh Sabah Sarawak tak termasuk dalam KB saya. Pilot Sabah Sarawak. Ha, kalau tanya saya lah, kena lah sebab itulah yang mencerminkan uh, KV Okay, kalau katalah dia bukan KV, kita ada dekat Malaysia ni eh, yang dia ala-ala macam KV Dia ada sekolah lain, bukan sekolah harian, jadi you kena pergi sekolah tu uh, kan? Tapi you, you amir, saya belajar bahasa Melayu, oh bahasa Melayu sekolah harian pun ada, tu lain lah ha? Ah ha, kan. Dia mesti ada sebab. Dia mesti awal dah bagi justifikasi. Kenapa saya memilih college vocational? Kenapa? Ah ha, jadi pilot kena yang samalah. Dia kena dia kena sama. Dia tak boleh. Kalau kita dalam kehidupan harian pun and kalau kita nak betul-betul nak, nak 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 viva contohnya. Jadi kita pun nak kena ada mock viva. Takkan mock viva dengan viva buat benda yang berbeza mana boleh. Kan? Mesti benda yang sama sebab dia nak rasa real tu dekat Mount Viva. Ha, kan? ha, tu, tu pandangan peribadi saya. Saya tak boleh baca lagi. Okay, tapi actual KB, isu dari segi bias. Sample kajian dari sekolah harian. Dan KB ada similar dari segi qualification, grade jawatan dan teaching option. Uh, okay, ada mic problem. Itu je pada, pandang pandangan saya sebab kat sini uh, cuma similar dari segi qualification, grade jawatan, uh, teaching option. Tapi ekosistem atau tu Pada pandangan saya lah Kita akan cari yang paling hampir lah Cari yang betul-betul paling hampir lah. Kalau KV tu memang guna Okay soalan saya kan uh, Mungkin boleh balas chat kat sini lah Bukan nak cari salah eh Kita nak cari solution Mengendren Kalau uh, You Soalan saya, saya Mengendren saya dah boleh jawab soalan ni Mengendren Jawab ya atau tidak je Mengendren melibatkan semua KV Sabah Sarawak Yang ada kat Malaysia itu semua dah guna Untuk actual Ya atau tidak Semua KV Alright So sekarang ni Nak cari orang yang Paling hampir Dengan semua KV KV ni Kajian melibatkan guru uh, Ataupun pelajar Guru atau pelajar Guru ICT Jadi guru ICT Okay Mangendran. Dren uh, Vocational ni Kadang-kadang on off Betul kan On off On off maksud saya Uh, dia pergi sekolah biasa balik kan masuk KV balik ada ada possibility macam tu kan okey ada alright jadi uh, tapi bilangan guru ni kalau pergi sekolah harian uh, dia melibatkan beberapa sekolah betul tak pilot pun kena kelibatkan beberapa sekolah lah sebab guru kat sekolah ada berapa je okey ada tak sekolah harian atau sekolah lain daripada KV yang sekolah dia teknikal yang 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 mirip dengan college vocational. Ada tak? Saya tak tahu. Okay, saya, saya yakin kat Malaysia ni sekolah kita macam-macam. Sekolah harian tu, sekolah harian ni. Ataupun Mengendren bukan pilih sekolah. Mengendren pilih sampel. Maksudnya guru yang pernah berkhidmat dekat college vocational dulunya so sekarang dah attach kat sekolah biasa. Baik, kita nak dapat sekarang ni guru ICT tu. Ada tak guru ICT? Kan? Ha, ni, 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 cerita option yang ada kan? Guru ICT yang sudah berkhidmat di sekolah biasa. Dulu sekolah vocational dengan sekolah biasa. Dia bekas guru college vocational. Ada tapi tak ramai. Ambil yang tu dulu. Megadread. Tu nombor satu. Yang kedua. Yang kedua. Uh, Lepas tak ramai Kita ambil Kontrol dekat pengalaman Kontrol dekat pengalaman Iaitu contohnya uh, Cari guru yang Yang pengalaman dia Lebih 20 tahun Contohlah ambil 20 tahun Gabungkan X College Vocational Dengan guru yang Bidang teknikal Yang berpengalaman Lebih daripada 20 tahun uh, Yang tu Kalau tanya saya lah Yang dua tu tapi apa-apa pun kena tengok pada konteks kajian kita kaji pasal apa. Ha, kan? Jadi cuba gabungkan yang tu dulu. Maksudnya memilih guru ICT di sekolah tu dengan ada kontrol. Pertama bekas guru vocational dan kalau bukan kalau vocational dia adalah pengalaman lebih daripada 20 tahun. Ha, macam tu lah masuk saya lah. eh, ha, tapi kena tengok lah Megan study kat Kuala Krishna topik topik apa spesifik itu pun akan mempengaruhi daripada diri. Cari yang paling terbaik untuk jadikan peganti. Ha, jadi kita tak boleh cari peganti kan macam guru kan. Ha, guru kita ni ada sekolah ada guru yang betul-betul excellence. So dia dah pencin. So kita nak replace dia. Memang kita akan cari guru sehebat dia juga. Ha, kalau tidak ada akan mempengaruhi pencapaian sekolah. Ha, macam tu lah. Jadi kita kena cari orang yang betul-betul good replacement lah. Uh, kan? Eh? it uh, sebab kita ada justify. You kena justify. Jadi justify tu jawapan meyakinkan. Macam mana you nak yakinkan bahawa penilai Eh main pilih je sekolah ah uh, Saya main pilih Eh tak boleh lah You kenalah ada usaha Effort nak tunjukkan Yang tu adalah Mirip Kepada college vocational Eh Alright Saya saya, saya tekak Sekejap pedih sekejap uh, Boleh tak kita take file Nanti kita sambung balik Kalau jam saya sekarang 10.41 dalam lebih kurang kita ambil dalam 10.46, 10.47 macam tu. Kita on balik. And kita off sekejap, take five sekejap. Okay, patutkan kita sambung balik untuk sambungan bahagian ini. So, tanya soalan banyak sikit. Sebenarnya saya nak feedback sebenarnya. Supaya kita masing-masing dapat faham apa yang patut kita nak mantapkan dalam sebuah tesis, apa yang patut kita buat. Okay, kita break sekejap, nanti kita sambung. Okay. Okay. Kita sambung semula. Okay. Kalau ada soalan boleh tanya. Uh, kalau tak ada kita sambung. Ada soalan nak tanya boleh type dekat chat ataupun nak tanya direct pun boleh. ya okay, berbalik soalan pilot tadi terima kasihlah you all maklumkan a uh, itu pada pandangan saya ya okay. kalau you refer dekat buku research methodology sekarang ataupun uh, amalan di kalangan penyelidik semasa uh, mungkin uh, lebih ringkas ya okay. dah ada banyak pilihan tidak membincangkan Bukan kata tak penting eh. Dia tidak membincangkan uh, uh, Kelebihan Kajar intis tu Dan Tak banyak dah orang tulis Kajar intis sikit kelebihan. Dia beritahu je kajar, Dia buat kajar intis Dia buat Di mana Siapa Berapa kuantiti ha, Macam tu lah dia, dia jarang menceritakan Kelebihan soal sidik As far, pilot, pilot study Kalau dia cerita pun just Dia kata Perkara ni Baik dilakukan Sebelum kita berhadapan dengan dapatan yang sorry dengan dengan proses data collection yang sebenar. Jadi dia tak cerita tentang apa yang patut kita buat, apa langkah-langkah. ini jarang saya jumpalah menceritakan assumption ataupun langkah-langkah dalam menjalankan kajian rintis. Tapi kalau tesis lama-lama memang ada. Ah meriah dekat bab 3 tu. Ah kan, tu beza sikitlah. Okey, teori yang digunakan lebih daripada satu kena bincangkan semua teori tersebut semasa dapatan kajian. Okey. Macam ni Rosina yang first thing first, okey, memanglah kena cerita. Ha, cuma dekat sini kajian Rosina tu kualitatif atau kuantitatif. Kalau kuantitatif, yang kita tahu dia bersifat falsafah dia accurate, tepat. Jadi bermaksud teori yang kita guna ini adalah tepat kandungan dia dalam kajian ini dan perlu diuji, eh, kan? perlu diuji yang teori itu yang diguna perlu diuji dengan menggunakan hipotesis secara khususnya. Sebab tu kita belajar bab tiga dalam research design. Okay, apa itu objektif? Apa fasa, -fasa dan penekatan dia? Dia adalah bersifat Scientific, bersifat objectively and Yang mana dia perlu ada satu asas yang kuat Iaitu teori Dan ia perlu diuji Beza kuantitatif dan kualitatif adalah Kualitatif adalah teori buildings and Sebaliknya, kuantitatif adalah teori testing Jadi kajian kita tu nak dapat dapatan Kita buat analisis Untuk apa? Sebab kita nak uji teori kalau dah nama pun dah uji teori, so kita kena cerita perbincangan kita kena buat refleks dengan semua teori. Ha, kalau kita kata, oh sebenarnya kajian ni yang betul-betul guna ni adalah dua je, bukan empat. Ha, jadi kita dah salah dari awal. Kenapa awal-awal sebut guna empat teori kalau betul-betul yang guna adalah dua. Kalau tanya saya, ha, dapatan mungkin tidak ada masalah. Katakan kita nak reanalyze, recollect data balik. Jadi betulkan balik dekat bab satu atau bab dua yang sebenarnya teori kita dua saja. And kalau betul, confirm memang empat ni yang berkaitan ke empat-empat teori kena reflex. So, kita nak, nak sekarang ni tesis kita dapat dapatan. Ingat, tema awal. Kita dapat dapatan, kita nak buktikan bahawa dapatan ini sebenarnya apa? Nombor satu, nak buktikan bahawa dapatan ini dapat menjawab ke semua objektif kajian. Yang kedua, nak membuktikan dapatan ni ada satu nilai yang mana sebelum ni orang tak sampaikan ataupun tak temukan. Ternyata dapatan kita ni boleh menambah pengetahuan. So, apa itu pengetahuan tambahan itu? Apa lebihnya pengetahuan tambahan itu? Okey, dari sudut teori. Dengan merujuk kepada teori ini, sebelum kajian dijalan dijalan dijalankan, ini pemahaman kita. Ini pengetahuan kita. Ternyata selepas dapat-dapatan, pengetahuan dan pemahaman itu bertambah. Jadi kena kaitkan. Berbeza dengan kualitatif. Berbeza dengan kualitatif. Dia rujuk teori untuk pemahaman dan makna. Dan memang dapatan yang didapat itu memang kadang-kadang Uh, satu tambahan yang menjadikan satu bayangan kita seperti satu teori baru. Dan of course kalau teori yang baru tu terdapat perbezaan dengan teori yang ada dalam literatur. Ha, tapi dia tidak menghalang untuk ada persamaan. Tapi persamaan tu bukan secara total. Ha, dia mesti ada beza. Ha, itu nama dia teori building. Akhirnya kajian itu sepertinya membina satu pengetahuan yang boleh diangkat menjadi satu teori baru. Ha, jadi kalau merujuk soalan Rosina ni straight forward dia Okay, saya guna teori lebih daripada satu. Jadi, bila nak tulis perbincangan, kena kaitkan dengan semua teori, jawapan dia, ya. Ha, eh? Tapi dalam research, inilah, inilah nikmat dia dalam penulisan, dalam penyelidikan. So, bila kita buat perbincangan, baru kita sedar bahawa sebenarnya kajian ini tidak perlu melibatkan Kesemua teori. Ha, jadi, dah sampai ke perbincangan, Akhirnya you yakin bahawa sebenarnya kajian ini hanya melibatkan tiga teori je. Jadi gugurkanlah. Ha, tapi jangan pula oh saya pakai empat teori sebab uh, ada beberapa set soalan saya ambil daripada teori keempat you gugurkan balik China as baliklah. Ah ha, kan? Jadi kena tahu keseimbangan uh, keperluan teori itu dalam menyumbang kepada proses kajian kita. Ah ha, kan? Okey kita sambung sambung berikutnya okey kita dah masuk kepada perkara ini. Ha ini terhad. Ini sebahagian kecil Ha kita kena buat homework. Ha tadi apa homework yang pertama? Homework okey bila kita dapat dapatan, ha, tengok kajian, artikel atau tesis. Jika jumpa penemuan yang sebaliknya, ambil Take note dia menjelaskan dalam sudut perspektif apa. Okey, yang kedua, ini homework yang kedua adalah dari segi kita dah ada fakta nak buat huraian kan setiap pelajar saya dapatkan yang saya bagi buku ni buku yang cerita pasal academic press bank okey nak buat problem statement ada ayat dia dalam ni nak buat latar belakang nak cerita pasal isu dalam ni ada nak cerita pasal analisis nak terang analisis semua ada nak buat perbincangan dalam ni pun dah ada ayat dia jadi guna buku academic press bank dulu okey dalam buku academic press bank tu dalam english lah ini contoh saya letak dalam bahasa melayu jadi kat sini kita kena ada diversify ataupun kepelbagaian kepelbagaian dalam menulis bab perbincangan. Okey, ni contoh dia kan. Kajian ini mendapati ha, kan. Takkan jadi perenggan bawah lagi kan kajian ini mendapati. jangan kan kajian kajian ini mendapati. Okey. kita kalau yang jarang menulis lah Macam kita duduk kat industri Biasa kita buat report pun simple Tak melibatkan teks Banyak main statistik nombor Ataupun banyak kerja kita adalah Lebih kepada penjelasan, uh, Jadi bila kita tiba-tiba buat PhD ni nak kena menulis pula. Jadi senjata kita adalah melalui penulisan. Okay? Jadi kita kena cara kena tahu keadaan cara penulisan ataupun academic writing yang baik. Hasil kajian ini tidak menunjukkan bahawa ha, ini maksudnya ini yang bertentangan lah. Eh? Tidak menunjukkan. Kalau nak positif, hasil kajian ini menunjukkan bahawa ha, itu positif. Ha, kan? Satu hasil kajian Uh, yang penting uh, Kita cerita satu-satulah kan Takkan tulis beberapa hasil kajian yang penting uh, Macam banyak je nak cerita Satu peringkat tu berapa panjang pula nanti kan Okay Hasil kajian ini Adalah konsisten uh, Konsisten maksudnya sama lah eh? Dengan kajian Ibrahim uh, Yang mendapati bahawa uh, eh? Hasil kajian ini Adalah konsisten tukar nak jadi dapatan. Dapatan kajian ini pun boleh. Ha, kan? Ha, okay. Secara jelasnya. Ha, ni jelasnya. Ha, ni, kalau secara jelas ni, kalau tak jelas kena lah. Ha, ni pernah sekali saya komen. Dia macam ni lah. Secara jelasnya tapi malang ni tak jelas. Ha, kan? Okay, Punyalah semangat. Secara jelasnya tapi tak jelas. Kalau tak jelas macam mana cakap? Secara tak berapa jelas. Ha, takkan nak tulis macam tu kan? Kalau nak tulis secara jelasnya, kena jelas lah. Dapatan kajian ini menyerupai dengan beberapa kajian. Duk sebut beberapa kajian. Tapi tak nyatakan. Menyerupai dengan beberapa kajian. Sebelah tu bracket. Kajian siapa? Ali 2016. Siti 2021. Dia sebut lah. Cebut je beberapa kajian. Terdapat beberapa kajian. Tapi tak sebut pun kajian siapa. Kena sebut beberapa kajian. Ha, bracket. Siapa? Beberapa mestilah lebih pada dua. Eh, lebih pada satu lah beberapa. Kita dapat uh, beberapa kajian. Bracket Siti. Hai, seorang je. Uh, betul cakap kenapa seorang ni? Siti yang cakap beberapa kajian. Aduh. Dah sampai perbincangan dah. Kita kena proof secara direct. Terdapat beberapa kajian. Kenapa cakap beberapa kajian? Saya dah baca dah tiga kajian Ali Atan Atun. Saya dah baca dah tiga ni. Memang berbeza, memang sama. Tu saya cakap terdapat beberapa kajian. Tapi ada juga researcher yang faham, oh Siti tu yang cakap beberapa kajian lah. Terus percaya. Siti kata terdapat beberapa orang yang terlibat dalam kes pembunuhan itu. Kita pun cerita dengan bos. Bos, Siti cakap terdapat beberapa. Bos, mentam kita balik. Beberapa tu siapa? Kau dah jumpa ke orang yang berapa tu? Tak, tapi Siti cakap. Hmm, memang kena balik. Eh? Kan? Kalau kita akan tanya Siti, Siti kata, Siti kata, Siti kata beberapa. Siti beritahukan Ali, Ahmad, Yaakob dan Siti pun jumpa benda yang sama juga. Jadi kita lapor lah. Terdapat beberapa kajian lepas. Ali, Atun, Atin, Siti. Membuktikan. Eh, kita sampai satu tahap kan. Uh, ini student fresh lah. Kadang-kadang saya, saya lagi muda-muda saya tekan sikit lah. Uh, ini asas pun tak lepas lagi ni. Ni milih cakap terdapat beberapa kajian. Kita dah baca artikel tu. Bukan rujuk pada orang yang cakap beberapa. Uh, oh dia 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 betul-betul dia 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 tak faham yang itu pada awalnya uh, bila dah jelaskan yang tu baru dia faham saya sebenarnya kalau ikutkan seluruh tesis saya salah ni dia kata ha uh, yalah memang konsep dah salah bila sebut beberapa mestinya tekan beberapa mesti lebih pada satu And siapa dan artikel yang cakap tu kena you sendiri jumpa bukan dengar orang cakap orang sebut beberapa itu Ni beberapa tu datang daripada penulis kita sendiri. Kita yang tulis. Siapa yang kata beberapa tu saya? Oh. Siapa yang kata banyak tu? Saya. Yang kata terdapat tiga. Siapa yang kata tiga tu saya? Eh kenapa je ada tiga? Sebab saya dah jumpa dah tiga artikel. Saya dah jumpa dah beberapa artikel. Itu eh, maksud dia. Bukan saya kata, siapa yang kata beberapa tu Siti? Eh, Siti yang buat research ke? You yang buat research? Ha, kan? Ha, kena faham yang tu. Kan? Ada soalan yang tanya kat sini saya cuba respon lah eh. Ada soalan saya cuba respon. Nalisa tanya. Saya tengok contoh-contoh tesis. Okay. Item dalam questionnaire akan ditabelkan dalam chapter 3. Betul? Nama dia, bahagian dia pembangunan questionnaire lah. Pembangunan soal sidik memang kena cerita dekat bab 3. Okay. Dan setiap soalan itu akan ada rujukan. Ialah soalan itu diambil daripada mana? Kita ada dua tempat soalan yang boleh diambil. Yang pertama soalan itu diambil dengan soal selidik sedia ada. Okay, kita boleh ambil item tu dari segi soal sidik sedia ada. Sama ada secara adopt, ambil bulat-bulat atau adapt ubah suai. Yang kedua, membina soalan yang baru daripada literature review. Literature review siapa? Kita lah. Literature review kita sendiri ada site Abu. So Abu kata scan, scan, scan kita adapt daripada adaptlah sebab ubah suai soalan itu ambil item itu letak sebagai item baru yang yang mana abu tu kita side daripada literature review kita sendiri so ada dua jalan betul dan soalan itu kena letakkan sumber ada referen referen kat belakang lah tapi sumber citation tu kena ada soalan saya kalau question itu dari appraiser syarikat dan kompetensi profil syarikat referen tu daripada report tu lah Uh, so dekat sini appraiser syarikat tu mana benda-benda report dia kan. Nyata uh, nyata kelah report tu. Uh, setiap question boleh ke kita buat reference dari doc syarikat dan bukan dari artikel. Okey macam ni. Takkan Ini uh, ni soalan saya. Takkanlah semua daripada doc syarikat itu tidak ada yang ada support dengan literature. So saya nasihatkan Narisa, combination Narisa. Apa yang soalan yang Narisa yang ada tu Ada tak dalam literature review tu Kalau Narisa faham Narisa ni dah berkali dengan saya jadi Kalau kalau Narisa faham Pernah saya sebut bahawa Setiap so item itu Perlu ada literature dia Kan? Perlu ada literature Jadi jadi dekat reference tu Akan ada dua lah paling tidak Yang pertama daripada syarikat Kompetensi profil Dan CT 2019 sebab benda yang sama yang item tu Ada Siti pun cakap benda yang sama ha, Kan? Ha, tapi mungkin ada yang tak ada ha, Yang tu datang daripada yang tu je Jadi kita dah tengok dekat sini bahawa ha, Adakah semua soalan ini Daripada literature review? Ada daripada report ni Tapi kita tak bolehlah kebergantungan Kepada report itu seratus peratus Ada kan? Ha, jadi kan saya ada pesan dulu Setiap soal sidik ni ha, Item ni mana literature dia? item ni mana literature dia item ni mana literature dia kena adalah. lah ha, jadi boleh nampak keseimbangan dekat situ ha, yang tu dapat Nanisa eh? appraisal macam tak ada tapi mestilah item tu ada ha, kan takkan tak ada langsung takkan tak ada langsung ajar luar negara yang CP-CP ke cuba dululah ha, better kita berusaha mencari menemukan dulu daripada nanti besok dekat kat Viva jenuh kita bersilat taekwondo semua keluar uh usahakan dululah sebab bagi saya untuk meyakinkan penilai dengan memberi jawapan tak ada tu antara jawapan yang tak disukai eh antara jawapan kita masa viva cakap tak ada saya dah puas cari dah tapi tak ada boleh letakkan justify itu tak tepi dulu penilai tak suka dia rasa terjabar dengan soalan tu ini tak ada support literature review saya dah cari macam-macam tempat tapi tak jumpa itu cabaran sebenarnya dia akan pegang je handphone dia akan buat search. Ni ada. Apa kita nak jawab? Tadi kemain beria kita cakap memang tak ada. Kan? Kadang-kadang kita yang tak faham proses tu. Apa maksud dia? The way kita baca journal, the way kita baca report dengan supervisor baca report, dengan penilai baca report, kita punya aras pemahaman tu tidak sama. Pada pandangan kita artikel itu tidak memberi makna yang tak boleh keluarkan jadikan sebagai item atau literature review tapi bagi supervisor dan penilai ah, ini ada inilah yang buat keluarkan masukkan jadi sebagai item kita kata ah macam tu eh sebab kita tak faham kan dalam apa-apa ilmu pun kadang-kadang kan kan kita kata kita baca faham macam ini-ini kita faham lain orang lain faham lain Ha, itu kadang-kadang ha, sebab kita kurang pengalaman. Kadang-kadang ha, kita dah puas cari cakap tak ada. Padahal yang depan mata itulah dia. Kadang-kadang ha, kat situ lah kan. Eh, pentingnya kadang-kadang kita, kalau kita buat apa-apa ni. Ha, komunikasi dengan supervisor untuk reconfirmkan yang tu memang sangat penting lah. Eh. Ha. Appraiser bukan keyword. Thesis Dalam literature nak sebut juga ke? Okay memang kena ada. Apa saja. Apa saja appraisal tu ada section khas kat literature review. You kena review lah. kajian ini menggunakan appraisal macam ni, kajian ini menggunakan appraisal macam ni. Perlu ada dalam literature review. Dan dalam literature review kena sebutlah appraisal tu apa dia punya komponen, apa dia punya item. Kena adalah tiba-tiba appraisal ada dalam soalan. Mana literature dia? Ha, kan panel tanya juga. Kan? So, ingat kita seorang je ya dekat dunia ni buat appraisal. Orang lain buat research tak guna appraisal. So macam mana kajian orang lain kalau pakai appraisal apa literature review yang dia buat kan jadi yang mungkin sekarang ni appraisal yang kita buat ni tak ada orang kaji lagi tapi isu dia orang yang mirip dan hampir yang sama ada ah kan yang itu kita kena review lah ha kan kan kena balik kita sebab tu jangan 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 mudah untuk mengeluarkan perkataan tidak ada tu kadang-kadang kita ni melalui fasa Uh, macam macam kehidupan kita lah kan macam saya lah kehidupan seharian contohnya tengok cerita Piramli and dulu tengok Scene tu tak gelak kenapa sekarang saya gelak sebab saya boleh faham dengan kehidupan sekali sekarang masih kanak-kanak dulu tu kalau dia gelak saya gelak kalau dia diam saya diam saya faham macam tu so sekarang ni bila tengok filem tu terkena batang hidung sendiri kita gelak sebab kita dah faham itu bezanya kadang kadangnya kita ni kita ni ibarat seperti kanak-kanak tu yang menonton piramli ketika tu kalau orang gelak kita gelak so apa yang kita faham apa yang kita nampak kita nampak tapi kita tak kurang pengalaman tapi bagi orang yang ada pengalaman ada bahagian bahagian tertentu tu penting yang kita rasa benda tu kurang penting itu fasa normal lah eh fasa normal kan eh? macam appraisal tu untuk performance staff bukan tesis kita je yang tengok appraisal untuk performance staff banyak tesis-tesis lain yang gunakan appraisal untuk performance staff. Oih saya buat lain. Iyalah dia pun buat lain. Dia ada topik khusus, kita ada topik khusus. Persoalan dia kat sini macam mana dia cerita berkaitan appraisal dia dalam literature dia. So, kita kena belajar daripada pengalaman tesis lepas. Oh, macam ni dia buat. Jadi kita pun akan buat yang sama. Kita tengok dekat bahagian perbincangan. So dekat bahagian perbincangan dia cerita macam mana dia reflect daripada dapatan kajian tu dengan literature dia. So kita pun boleh belajar yang sama bagaimana kita nak reflect perbincangan kita dengan literature. Ha, kan? Itu itu tujuan dia kenapa saya kata kalau soal calon PhD contohnya kalau tak ada tesis mengarut. Kalau you tak ada tesis nak rujuk, maksudnya nak tulis tesis tak rujuk tesis susah ni. Kan? Ya, ha, ada tanya student ada berapa tesis ni? Dua. Hari ni off Jangan buat benda lain. Cari tesis dia. Kalau you tak cari tesis, macam mana you nak tahu sama ada you buat ni betul ataupun tidak. Ha, jadi dalam kes ni, kena dah refer banyak tesis. Memang tak jumpa tesis yang sama. Kalau jumpa tesis yang sama, buat apa? Buat tesis, baik tak payah buat. Kita akan cari yang mirip. Mirip dengan objektif kajian. Dah jumpa dah. Tajuk apa pun tak kisah Yang penting tajuk mirip Tajuk buat apa Okay saya nak develop appraisal Cari kajian lepas yang tajuk appraisal Develop appraisal juga Dia nak develop apa Biar pi lah kan? Jadi kita sekarang buat benda yang sama Kata kerja Tindakan yang sama Tajuk yang berbeza Tidak mengapa. Sebab kita nak tahu Kalau saya buat scan Macam mana nak buat literature review Kalau saya buat ni Macam mana saya nak tulis nanti Dekat bagian perbincangan Nak tahu And, niat masing-masing tak ada masalah. Naik bas nak turun ke Keluang. Semua orang nak turun ke Keluang. Tapi tujuan kita tak tahu. Ada nak jumpa mak, ada nak masuk dekat asrama, ada yang ada urusan kerja. Kan? Urusan lain-lain. Tapi sama, semua nak naik bas pergi ke Keluang akan turun Keluang. Tak ada siapa yang naik bas Keluang akan turun kat Sibu. Tak ada. Ha, jadi semua akan turun. Jadi kita turun tempat yang sama. Kalau orang lain buat appraisal, nak uji appraisal, tesis lain pun ada yang bangun dan uji appraisal. Ha, eh? Okay kita patah balik dekat sini Kita tadi sampai dekat Secara jelasnya Kita sambung kat bawah ni Dapatan kajian ini adalah berbeza ha, Dapatan kajian ini adalah berbeza Dengan kajian Ismail Berbeza maksudnya bercanggah lah eh? Yang mendapati bahawa Panjang sikit lah ha, Kalau kat atas tu nombor 2 tu Hasil kajian ini tidak menunjukkan bahawa Okay eh? Ini panjang sikit. Dapatan kajat ini adalah berbeza dengan kajat Ismail yang mendapati bahawa satu penjelasan yang munasabah bagi hasil kajat ini ialah adalah sukar untuk menjelaskan perkara ini tetapi ia mungkin berkaitan dengan dapatan kajat ini perlu diinterpretasikan dengan berhati-hati kerana kajat ini penting sekurang-kurangnya dari tiga aspek utama. Ha, ni cebut tiga ni. Kajian ini penting sekurang-kurang tiga aspek utama. Dia ada persamaan dengan nombor tiga. Di atas satu hasil kajian yang penting ialah satu hasil kajian yang penting dia. Dekat sini, dapatan kajian ini perlu di, diinterpretasikan dengan berhati-hati kerana eh, sorry, kajian ini penting sekurang-kurangnya dari tiga aspek utama. Okey. Bertentangan dengan jangkaan dapatan, ini bila dah tengok dalam suatu ayat lah kan. Bertentangan dengan jangkaan dapatan, kajian ini tidak mendapati hubungan yang signifikan. Ha, ini panjang sikit lah kan. Last sekali satu dapatan kajian di luar jangkaan. Ha, kan? ha, di luar jangkaan tu maksudnya bertentangan lah. Ha, ini ada berapa ni? Ada satu, dua, tiga, empat, enam, lapan, sepuluh, dua belas. Cuma ada dua belas je. Dua belas ni tak cukup kita kena ada buat homework lagi. Lepas ni, baca je. Dulu kita baca artikel, kita tak faham tau. Baca-baca je. Sekarang ni kita cuba nak buat dalam istilah bahasa orang moden sekarang ni, copywriting lah. Ha, kena ada buat copywriting, buat perbincangan. Ada buku log ke, kan? Ada orang suka pakai buku. Ha, ni buku catatan dia, ada setengah type. Dia beza. Dia kalau tulis kat buku, tak boleh nak edit. Kalau type kat words boleh susun ni duduk atas, ni duduk bawah. Itu kelebihan dia. Duduk kat Excel lagi tambah satu lagi. boleh boleh sort. Ha, kan? Jadi kalau tanya saya ikutlah. Nak pakai buku log ke? Nak pakai Microsoft Words ke? Nak pakai Excel ke? Tak ada masalah. Yang paling penting catat. Ha, ada. Kalau macam lah buku ni kadang, -kadang semangat. Orang tu dekat buku ni, buku log ni semangat sikit. Ayat-ayat latar belakang. Ayat-ayat penyataan -ayat masalah. Ayat-ayat Uh, kan? jadi kena ada yang macam tu Jadi bila kita jumpa je artikel Kita kumpulkan ayat-ayat tu So academic writing Academic French Bank Dah bantu kita at least Untuk permulaan Jadi kita tambah lagi lah ayat-ayat ni Saya yakin Saya yakin Kalau ada orang yang buat benda ni Nama dia ayat-ayat penulisan tesis uh, Macam tu lah yang nama dia Ayat-ayat penulisan tesis ayat yang baik. Ha, kalau buku tu lagi lagi di, di, channel kan. Bagi ayat yang sama dengan dapatan ini ayat dia. Ha, orang bahasa Melayu kena kena aktifkan lagi lah. Ini ayat untuk penegasan. Ini ayat untuk penjelasan. Ini ayat untuk perbandingan. Ha, kan? Kumpul benda tu semua. Bila kita nak buat tesis, relax je. Ha, kan? Duduk tepi pantai ke, duduklah kat mana-mana ke. Ha, ada orang suka tengok orang lalu-lalang pun boleh menulis. Ha, ada orang suka tengok minum. Ha, orang tengok minum kopi, kita bunuh kedai kopi. Tengok orang minum, dia pun tengok kita balik. Dapat ke menaip. Ha, ada orang carilah tempat mana-mana tapi dah senang. Fakta dah ada, tinggal nak menulis. Ini ha, bila tanya nak menulis, saya tinggal nak writing je. Ha, saya pun tanya, writing pakai apa? Macam mana nak menulis writing? apa aje uh, kalau bawa tes, bawa komputer duk tepi laut boleh ke menulis uh, macam mana nak tulis kan tulis kan uh, kajian ini mendapati kan kajian ini mendapati eh pusing-pusing kat situ je dah pergi kat laut pun macam tu juga jadi kena ada bahagian ini ha, tambah lagi sebanyak mungkin supaya kita ada ada variety dalam penulisan ni ha, eh okey ada soalan Ada soalan nak tanya bagian ni? Ada? Ada pandangan dan sebagainya untuk bagian ni kumpul lah kan? So boleh ambil. Yang eh, ni bebas. Dekat tesis pun best-best. Kan? And kalau ada yang buat dalam bahasa Inggeris tu kena translate lah. Kalau you memang tulis dalam bahasa Melayu. Kalau you memang buat dalam bahasa Inggeris. Jumpa yang bahasa Melayu kena translate kan dalam bahasa Inggeris. Ha, yang tu itu biasalah bug translation memang kena buat lah kan eh? Nak gunakan Kalau tanya saya Google Translate pun okey Kalau you faham nak guna And Kalau nak gunakan software-software yang dia lebih baik Software-software ha, eh? lah tools-tools lah Yang paling penting kita lah Yang nak menulis ni adalah manusia Kita lah instrumen yang tepat Untuk menyiapkan tesis kita adalah bug penulis ni, yang ni. Eh? Okay Okey, kita dah masuk uh, bahagian bahagian lain uh, untuk makluman eh saya dah bagi slide uh, dah bagi slide uh, dalam dalam slide dah ada kan saya dah saya dah bagi dah a uh, uh, ni slide untuk pagi lah. kita ada slide uh, kita ada slide pula. kita ada kesinambungan ni nanti petang ni kita ada lagi okey so sekarang ni kita dah masuk enam perkara enam perkara dalam perbincangan yang harus dilaporkan okey kena clear betul, betul ni eh nombor 1 menganalisis mentafsir dan membincangkan apa perkataan mentafsir dalam perkataan lain? Menginterpretasi lah. Eh? Menganalisis, mentafsir dan membincangkan. Okay, minta maaf eh, ya, semua sikit. Okay, alright. Uh, okay, Alisa cakap terima kasih ingat ada soalan. Okay. Alright. Okay, menganalisis, mentafsir. Mentafsir juga menginterpretasi lah. And dan membincang, memberi makna. And kalau orang kualitatif, kita sebutlah memberi makna. Mensintesiskan dan juga menilai hasil kajian. Kenapa gunakan perkataan mensintesiskan? Mensintesiskan ni kadang-kadang kita kena tulis dalam bentuk perbincangan. Ni maksudnya menulis bab perbincangan dengan kaedah perbincangan. Kena beritahu apa yang sama, apa yang beza, kalau beza kenapa dia berbeza. So, apa kesan kalau persamaan, apa kesan kepada perbezaan, apa yang kita boleh simpulkan. Itu sintesis lah. Eh jangan kata kajian ini mendapati bahawa sama dengan kajian lepas iaitu Siti Ali Abu habis macam tu itu bukan mesti tesiskan kan kita kena ber, berbincang. okey kemudian uh, mentafsir saya ulang balik mentafsir boleh katakan menginterpretasilah kan mentafsir membincangkan hasil kajian dengan mengambil kira sumber bagi potensi bias ha kena ingat ni ha, kena faham ha, faham lebih penting daripada ingatlah yang penting faham dengan mengambil kira sumber bagi potensi bias dan ancaman lain kepada kesahan dan kebolehpercayaan. Ha, keyword kat sini adalah validity dengan reliability. Inilah yang membezakan ada yang buat detail, ada yang buat asal minimum je. Ada yang ambil cut-off tinggi, ada yang ambil cut-off sikit, ada yang buat pilot study, ada yang tak buat pilot study, ada yang buat pilot study yang simple, ada yang buat pilot study detail. Semua tindakan kita yang itu, lagi-lagi dalam tema ni adalah kesahan dan kebolehpercayaan akan mengganggu atau boleh mengubah dapatan kita. Jadi kita boleh lah kan ha, tapi kena ingat kenapa dia gunakan perkataan bias dan ancaman. Ada masa cara kita memberi penulisan itu perbincangan penulisan itu boleh menjerat diri. Kalau dah tahu sampel kecil kenapa itu tak ada sampel banyak? Ha, tapi macam manggender tadi contoh. Colleague vocational inilah maksimum yang ada. Kan? Ha, itu pun manggender pun dok pening sekarang ni. Saya tahu manggender tengah pening. Ha, nak juga buat persampelan kan saya kata dengan dia tak payah buat persampelan kajian dia populasi kalau dah banyak tu kan uji semuanya lah. kenapa lagi nak kena tengok saya persampelan Daripada jumlah banyak ni berapa persampelan tu kena tahu definisi persampelan tu apa kan persampelan itu diambil untuk mewakili populasi kenapa sebab populasi saya ramai sangat tapi isu mengendret bukan banyak sangat sikit sangat jadi kenapa nak potong lagi? Ha, sebab risau jumpa dengan panel-panel penilaian nanti, mana aduh dalam research tak ada size sampling. Kena ada sampling. Takut yang tu kita risalah pula. Ha, saya bukan nak kata mana betul atau tidak kan. Kadang-kadang kita pun pening. Ha, kalau student saya pun pening. Kadang-kadang pensyarah ni pun pening. Ha, jadi pensyarah kadang-kadang mana kawan-kawan saya tu kadang-kadang takkan saya nak buat buku. Nampak dalam buku ni. Apa maksud populasi? Apa maksud persampelan? Takkan nak ajar penilai eksternal dengan internal dalam bilik Viva tu? Ha, itu kadang-kadang saya pun diam ya, lah. Kat luar tu bawa cerita. Bro. Kan? Aku nak cakap sikit je. Penerangan hang tu boleh mengelirukan. Persampelan itu bukan wajib kan kalau wujudnya persempelan tu untuk apa kan untuk mewakili populasi itu je kalau hidup kita ni ada masa kita tak ada wakil pun kita kita pergi kita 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 so tak wujud populasi adakah adakah itu satu benda yang negatif atau benda tu ni ha. ada yang ibnu cerita kisah benar dia kata aku memang aku diajar memang aku faham Itu memang kena ada persimpulan ni. Kalau tak ada tak boleh buat research. Wah, oh, teruk sangat dan kau punya ilmu ni, gelak kawan. Teruk sangat kau punya ilmu ni. Engkau menadah menerima bulat-bulat je tanpa engkau mengkaji tentang betul tak kejadian itu. Ha, kan? Aku tak bagi engkau buku, aku sebagai seorang kawan cerita tentang apa itu populasi dan persimpulan. Asas tu dia buat. Ha, engkau dulu belajar tak subjek statistik? Eh belajar kau repeat ke tak Itu ha, tu beza antara orang repeat dengan orang tak repeat ha, orang repeat ni macam saya dua kali belajar ingat kan kau tak ingat saya selukis lagi subset set lukis macam ni ha, lukis lagi gambar macam ni kan. ada nama dia panggil kalau kalau dekat luar negara kita panggil pizza logik ha, ni pizza logik dia macam ni kan ha, nak faham yang tu asas dia kan. jadi sebab tu kalau kita jumpa orang maths orang statistik Benda dia tak dia orang tak bincang pun sebab bagi dia orang dah selesai dah. Ha? Populasi sampling. Apa masalahnya? Ha? Cuma kita dalam kajian yang berkaitan dengan sains sosial ni. Kita kita pening dengan citation. Buku ni cakap. Dia masalah buku ni. Dia bukan tak cakap. Dia tak tulis. Kita menginterpretasi bila dia tak tulis. Oh tak perlu buat. Ha, itu masalah kita. Dia cuma tak tulis. Bukan dia kata tak perlu buat. Ha? itu kita salah banyak salah faham. Dalam buku mengatakan tak ada So kajian tak ada pula dia bagi contoh Dia bagi contoh Okay sebuah kajian ni populasi ni persamplean Okay kita kena kira saiz persamplean Dia tak bagi contoh ha, Contoh dalam tesis ni nak tunjukkan Macam mana uh, contoh kiraan populasi Sekian Okay jumlah populasi yang terhad Kajian akan melibatkan kesemuanya Maka tak wujud persamplean Maka dalam sebuah kajian Persamplean itu tak perlu dilakukan Namun jika populasinya besar, kan, isu dia dari segi nak pergi semua tempat dan kesukaran untuk menemukan semua sampel. Kesukaran, memang sukar. Kan? Jadi kalau sukar, kita tak mampu. Memang tak boleh sukar. Memang halangan. pakailah persampelan. Tapi kalau macam Megadron tadi, guru sekolah KB satu Malaysia, semua boleh pergi kot boleh dapat kan so tak ada halangan tak ada apa ha, tu contoh dia okey itu contohlah main yang saya saya tahu main masih lagi berfikir mencari mencari jalan yang ha, itu jawapan yang paling tepat adalah merujuk supervisor lah kalau supervisor kata yes kena buat ikutlah kan apa ha, bagi saya setiap buku boleh dijadikan sandaran untuk dapatkan citation ha, cuma saya aa, sebagai yang duduk dekat sini saya konsep saya saya kena menjelaskan maksud sesuatu perkara itu dan tindakan itu kitalah yang kena matang sebab ni tesis kita kita kena buat pusat. Uh, okay. Kalau saya jadi panel Kadang-kadang pun sebesar salah Kadang-kadang saya bergaul kepala cakap Nak cakap benda ni ke tak nak cakap Kalau cakap mengganggu ekosistem Tak cakap kan sampai bila-bila Orang dalam dalam bilik Viva ni tak faham-faham Jadi ada masa kita kena explain lah. Jadi saya kadang, kadang saya explain juga Tapi dalam bahasa meraihkan lah. Uh, meraihkan uh, Jadi meraihkan macam dalam dal, dalam meraihkan tu kita bagi jugaklah ha, supaya orang audien ni ada kan ha, okey kita patah balik dengan kita punya slide okey kita tadi dah settle dekat bahagian kesahan dan kebolehpercayaan masih lagi dekat ayat nombor dua. data yang dikumpulkan kesan saiz sampel dan limitasi kajian ha, saiz sampel jadi ha, kesahan kebolehpercayaan ni dah masuk saiz sampel dan limitasi tu so, tadi kategori -kata, sukar nak jumpa dia ni. kita tahu memang ada ada sekian melunjur data kerajaan terdapat ada kategori B40 plus. Ada pula B40 plus. Maksudnya golongan yang betul-betul susah. Kan? Okay. Ada pula golongan dia kata kan contohnya and apa uh, uh, sekali bincang Kenapa orang yang susah dapat zakat? Ada orang yang lebih susah daripada penerima zakat tak terima zakat. Ha tu nak kategorikan yang macam mana? Ada ha, persoalan kata adakah B40 di kalangan orang yang menerima zakat? Adakah orang yang tak terima zakat dia bukan B40, palahan dia lagi susah daripada orang yang penerima zakat? Ah ha, susah orang kerja bagian ni. Ah ha, nak kumpulkan apa? Uh, profile untuk bagian-bagian ni ha, Jadi Memang ada kaitan yang kita bincangkan tadi Limitasi dan juga Kajian Kajian sampel Okay Alright Membincangkan sama ada Dapatan kajian menjawab Atau tidak menjawab Persoalan kajian Menyongkong dan menyangkal Itu memang kerja kita Itu tugas perbincangan Takkan perbincangan tak cerita So Dapat-dapatan Memang saya tahu dah Dapatan ni semua menyokong So what Ha, kan? Kena saja so what zaman saya mengajilah lah. So what tu memang kena sangat. Sama pun so what, tak sama pun so what. Oh, dapatan menunjukkan terdapat perbandingan. So what? Okay, kena lagi so what? Dapatan ini menyokong dapatan lengkaja lepas. So what? Ha, kena lagi so what? Ha, bagus tak bila bila saya dengan supervisor tu, supervisor saya kata buat so what, so what? Dia mematangkan saya lah. Oh, tak cukup kan? Eh? Dah bagi tahu je. Kena explain eh. Ha, jadi kena kena bincang lah. Ha, ini membuktikan bahawa kan? berbuktikan bahawa kajian lepas Sulaiman pakai teori A dan kita pun rasa Sulaiman buat tindakan yang betul, kita pun pakai teori A membuktikan bahawa dapatan ini menemukan sama dengan kajian lepas kerana kedua-dua kajian menggunakan teori yang sama. Ha, lepas satu dah cerita kaitkan dengan teori. Selain itu, Dapatan ini diperolehi begini dengan menggunakan teknik persamplan yang sama, yang yang baik. Ini dapat dibuktikan beberapa kajian lepas yang menggunakan teknik samplan yang sama turut menemukan dapatan yang sama. Ha, itu dia. Itulah matangnya penyelidikan tu barulah kita boleh tahu. Faham tak bila kita buat perbincangan ni tempat stage yang paling matanglah. Faham tak kenapa kita itu kita jenuh memikirkan apa nak pakai, apa nak guna, aa, macam mana nak buat. Perbincangan ni akhirnya mengesahkan. Membuktikan aa, kenapa dapatan dapat macam ni. Aa, kalau orang tanya, saya saja dengan dalam kelas kat belajar saya. Kenapa saya dapat dapatan macam ni? Disebabkan teori, bagus. Ha, boleh balik. Aa, itu kalau kalau best dalam kelas tu, kalau buat macam tu, eh, kalau student nak nak balik, dia orang suka. Eh. Siapa boleh jawab, boleh balik. Siapa tak boleh jawab duduk saya kat sini. Saya free ni 3 4 jam saya boleh duduk kat sini. Ha kelas master habis pukul 11 kan 3 4 jam bagi pukul 1 pagi. Ah uh, kan ha tanya. Jadi dalam konsep ni ah uh, dia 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 mula reflex. Ah uh, bah oh kena kaitkan. Iyalah. So hari itu laporkan teori buat apa untuk jadi hiasan. Ah ha, saya dalam bab 2 mengatakan saya gunakan teori. Ha, dalam teori ni apa kelebihan? So what? Bila dapat dapatan tak ada cakap utan nak ucapkan terima kasih. Ini ini bahasa lain. Kita ni kalau dah berjaya, contohlah dapatan kita berjaya lah kan. Bila dah berjaya, kena ucap terima kasih lah. Siapa yang beri sumbangan sehingga dapat-dapatan ni? Peranan latar belakang, peranan problem statement, peranan objektif, peranan teori, peranan pemuli ubah, eh, peranan dekat bagian method. Semua tu jadikan sumber kepada kejayaan kita. Dah dapat, dapatan sombong. Tak nak cerita pada sumbangan yang sebelumnya. Itu ha, peranan pentingnya bagaimana kita nak reflect And, jawapan kita tu menyokong atau menyangkal lah. Okay. Cuma yang menyangkal ni kena hati hatilah Ya. Berhati-hati dalam melaporkan. Jangan sampai menjerat diri. Ya. Ha, tu dia. Kan? Okay, jika tidak, ha, ni tadi, tadi menyokong kan, jika tidak kamu perlu beri penjelasan dan justifikasi yang meyakinkan serta mengaitkan dapatan kajian dengan kajian literatur. Itu penting ni. Sebab tu kalau dalam kajian, dia ada dua situasi satu kajian yang memang menjalankan proses penyelidikan kan ha? yang tesis ke jurnal tu menjalankan penyelidikan tapi ada satu benda yang proof dengan kejadian contoh annual report ha, annual report tu kejadian sebenar dia dilaporkan dalam annual report jadi dalam nak menyokong dapatan kita bertentangan tu kalau tak ada dalam artikel jurnal dalam tesis report pun boleh dipertimbangkan dalam surat khabar dan sebagainya itu itu tujuan dia kalau orang tanya dia Okay, Fazli, kenapa refer latar belakang Surat Khabar? saya cerita panjang sikit. Okay, dekat bahagian dapatan, okay, dapatan ini berbeza dengan kajian selepas sebelum ini. Tidak ada satu dapatan empirikal yang menyokong tentang perbezaan ini. Jadi, saya melihat dokumen lain untuk menyokong statement saya ini. Dekat report ada, tapi sama. Tapi kalau kita merujuk pada Surat Khabar yang baru, daripada sesi perbincangan forum antara ahli politik dan orang industri membuktikan bahawa memang wajar perkara ini berlaku. Jadi sumber yang saya ada adalah kat suara khabar. Jadi kalau perbincangan saya nak reflect dengan suara khabar, suara khabar tu kena saya kena cerita. Sama ada cerita suara khabar tu ada dekat literature review ke, ada dekat latar belakang ke. Ha, saya tak boleh cerita dalam perbincangan kaitan dengan suara khabar, tapi langsung tak ada dekat literature review. Apa yang titik conclusion kita boleh buat kat sini? Semua citation kita dekat bab perbincangan ada cerita penuh dia dekat literature review. You kata kajian ini disokong juga menyerupai dengan kajian Sulaiman 2021. Mana perbincangan Sulaiman 2021 tu dekat literature review? Sulaiman ni buat apa? Dia buat kat mana dia buat? guna teori apa dia pakai method apa kat mana cerita dia tak ada mana boleh jadi semua 100% yang kita cite dalam bab perbincangan perlu ada ceritanya literature review ini ambil soal sidik daripada Ahmad Okay, lah dalam phase hypothesis development soal sidik ni daripada Ahmad. Tapi tak cerita pun Ahmad ni buat kajian apa, Ahmad ni buat ke mana. Tapi dua ambil soal sidik Tapi tak cerita pun dalam literature review Mana boleh eh, nah itu tanggungjawab kita amanah kita bila kita menggunakan sesuatu citation sebagai asas dalam penyelidikan kita kena cerita-cerita penuh dia buat apa. Ha, nah, itu paling senang lah. Kalau tanya Kak Vaiva kalau dah habis modal kalau saya nak nak tanya pelajar ini soalan saya. Taja je randomly. Yang ni ada tak cerita literature review ni? Saja test saja ni. Ni Sulaiman cerita sikit apa dia nak buat. Dia buat apa. Dia buat kajian kat mana. Apa method dia nak pakai. Cerita saya sikit. Uh, saya, you dah baca kan. Mesti you tahu. Ha, uh, kan? Uh, dia tak tahu nak cerita. Hai. Jawapan paling senang je. Patutnya bila saya tanya begitu. Okay, terima kasih doktor. Soalan doktor tu kita boleh buka. Merujuk muka surat 77. Dalam muka surat 77 ni. Saya dah cerita Sulaiman buat apa. Itu je jawapan. Uh, saya nak cuba nak tengok je. Okey, rujuk muka surat 77, saya ada menceritakan tentang Sulaiman. Dah settle lah. Yeah, tapi tak ada. Eh, hey, mana muncul Sulaiman ni? Baru jumpa. Sebelum dua hari, sebelum summit saya jumpa. Okey, lepas tu uh, saya tulis dalam perbincangan. Lepas tu literature tak payah tulis. Uh, apa tujuan literature tu untuk apa? Ha, uh, literature review tu ibarat buku teks. Eh, yeah, buku teks. Bahasa kita lah. Nak cari kefahaman lain, uh, literature review seperti buku teks. Okey. Kemudian, Kan? Uh, sekejap eh. Kita nombor apa ni? Satu, dua, tiga, nombor empat. Membuat interpretasi dengan melandaskan asas teori. Uh, teori buat dua kan? Kerangka ke konseptual. Uh, dia letakkan kerangka konseptual. Kedudukan yang sebenarnya adalah di akhir. Buat dua. Uh, apa output buat dua? Output buat dua. Last sekali ada keluar dua. Yang pertama, research gap. Kan? Output yang kedua adalah Ha, uh, kerangka konseptual ataupun kerangka kajian. Ha, ada yang pakai term konseptual, ada yang pakai kajian. Kerangka konseptual, kerangka kajian. Ada yang ada dua-dua. Lepas kerangka konseptual, dia keluarkan pula kerangka kajian. Okay. Yang telah dibincangkan, itu maksudnya apa? Dalam bab dua. Ha, jangan lupa diri buat perbincangan. Jangan lupa jasa-jasa dekat bab dua. Ha, cuma kat sini kalau kita nak tambah, apa lagi ada dekat bab dua? Teori je ke? Kerangka konsep je ke? Apa lagi outline kita dekat bab dua? Yang lain-lain itulah. -lain pemulih ubah, tema. Apa lagi you cerita dalam bab dua tu? Ha, jadi kenalah kaitkan, kena interpretasikan dapatan kita ni. Apa apa akhirnya dapatan kajian ini terhadap teori kita? Apa yang kita nak ceritakan? Keterkaitan dapatan dengan teori. Apa yang kita nak cerita tentang dapatan kita dengan kerangka konseptual? Ha, kan? Okay, nombor lima membuat kesimpulan khususnya berdasarkan interpretasi kajian serta menggunakan persamaan ha, sama atau beza antara dapatan kajian dengan kajian sebelumnya dalam membincangkan perkara-perkara yang menyokong membentuk konteks menyesalkan kesimpulan yang kita buat. Ha, ini umum dia lah. Kan? buat kesimpulan khusus. Ha, ini namanya buat kesimpulan. Tengah-tengah cerita-cerita kaitan dapatan dengan teori. Jangan tegang dekat situ lalas tak ada buat kesimpulan ha, ceritalah ini membuktikan kajian lepas walaupun menggunakan negara yang berbeza ataupun menggunakan industri yang berbeza sekiranya menggunakan teori ini dapat memberi kesan yang sama ini membuktikan teori ini dalam teori ini walaupun di lokasi yang berbeza dapat memberi dapatan yang sama itu kesimpulan ha, kan Nombor enam yang terakhir, mengiktiraf limitasi kajian mengemukakan penjelasan alternatif bagi dapatan kajian dan membincangkan kesan. Kat mana limitasi kajian? Dekat bab satu. Okay, ini nak buktikan yang kita risau kajian kita ni ada limitasi. Tak mampu kita nak siapkan dalam masa tiga tahun sebab tu ada limitasi. Ternyata walaupun kajian ini tak sempurna iaitu terdapat limitasi tetap memberi dapatan yang sah Ha, kalau merujuk kajian lepas Orang guna scan-scan-scan Tapi dalam kajian kita dekat ni tentang limitasi kajian kita yang ni Namun walaupun terdapat limitasi dalam kajian Kajian ini tetap mendapatkan dapatan yang sama Dengan kajian sebelum-sebelum ini ha, Itu nak yakinkan tu ha, Itu namanya kematangan tu Kalau kita bekerja memang ini yang kita nak defend Bos Walaupun yang kita ni dapat macam ni Sebenarnya kita ada kelemahan dulu Kita ada limitasi Namun proof Apa yang projek yang kita buat Walaupun terdapat kekurangan sumber kekurangan manpower tetapi resort kita tak mengecewakan. Kan kita nak cerita bahawa okey kita faham apa yang kita buat. Kita berjaya walaupun ada kekurangan. And orang lain bekerja dengan ada 100 staff. Kita bekerja dengan hanya dengan 3 orang staff. Kalau 100 orang berjaya dapat tu, kita juga dengan 3 orang kita boleh berjaya macam tu. Itu dunia realiti lah. Dan kita nak penyelidikan ni hidupkan dalam realiti lah. Dan nak dalam penyelidikan ni dapat thesis, dapat PhD, tutup. Kan? Yeah. Kalau orang duduk tanya, saya buat PhD, buat tajuk sekian-sekian. kemudian adalah dah biar PhD dia aja tak tak relate pun PhD tu dengan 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 apa yang saya buat sekarang bohonglah takkan tak dapat skill untuk decision making kan? Takkan tak dapat skill dari segi kematangan Takkan tak dapat skill dari segi writing kan? ha, uh, Bohong lah belajar PhD tak dapat apa-apa kan? -apa, orang kat luar tu cakap lah PhD kau dapat apa-apa pun Bukan naik gaji pun uh, Sebab tu kata buat PhD nak dapatkan ilmu Ilmu apa? Uh, itu ilmu yang kena tahu tu ha, uh, Ilmu kritis uh, Ilmu rendah diri Ilmu menghormati Kita rasa kerdil bila buat tesis ni ramai lagi hebat pada kita. Rasa kita dia teruk. teruk tu lemah lah kan. Nak tulis macam ni pun tak tahu. Duk pusing-pusing according tu. Terasa diri ni hidup dah umur 42 tahun. Banyak lagi benda yang aku tak tahu. Banyak benda yang tak baca. Kan? So kita nak, nak nak letakkan ego tu. Nak, nak Walaupun knowledge kita tinggi. Sebenarnya siapa yang buat PhD ni. Knowledge kita lebih tinggi daripada supervisor. Lebih tinggi daripada penilai. Sebab topik ni kita punya topik. Bukan topik supervisor dan penilai. Jadi kita lebih tahu jadi kita mengecilkan ego macam mana kita nak berhadapan dengan kita ada ilmu tapi nak nak berhadapan orang yang ada kuasa, kuasa lah. supervisor ada kuasa penilai ada kuasa jadi macam mana kita nak menunjukkan satu proses untuk meyakinkan bukan satu benda yang mudah yang kita menguasai ilmu itu tapi kita nak menurunkan ego kita nak berhadapan dengan supervisor dengan penilai untuk yakinkan mereka itu bukan satu yang mudah ha itulah PhD dan master sebenarnya kalau orang nak tahu Itulah yang sebenarnya ha, Topik ya. Masing-masing ada content Masing-masing ha, Itu memang Kalau siapa yang tak dapat benda tu eh, You buat apa 3 tahun selama ni Kalau tak dapat yang tu kan ha, Something wrong lah ha, Jadi kita mengubah Mengubah cara kita lah Sebab tu kalau dalam Dalam diri saya pun selalu fikir Kalau Kalau ada rasa macam Apa yang aku buat dalam masa 2-3 tahun ni kan So rasa macam Tak betul track ni kan ha, Rasa macam nak back to normal balik Atau nak jadi macam Relax balik Atau humble balik ngaji PhD lah. Ha, ngaji PhD terus jadi macam okey, banyak benda aku tak tahu ni, aku kena start balik. So uh, kena kena jumpa guru balik. Uh, jadi automatik Ha, uh, ini aku yang sebenar ha, uh, kan? Uh, sebelum ni dah lupa diri sekejap ha, uh, kan? Jadi dalam kes ni Masing-masing uh, kena tahu Bila dia tulis dalam bab perbincangan ni, Ada enam ni lah eh ada yang tadi, eh? Menganalisis, tafsir, membincangkan Dengan ada beri makna dan sintesis And kemudian kena tahu kaitan dapatan kita dengan aspek-aspek kesahihan, kebolepecaian, sampel dan limitasi. Okay, membincangkan dan menjawab uh, setiap semua perkara ni uh, yang menyokong. Uh, kalau tak menyokong, macam mana nak kaitkan dengan literature review? Contohnya dalam literature review kaitkan dengan teori dan conceptual. Okay, kemudian make sure dalam penerangan itu kaitkan dengan literature review, ke metodologi, ke make sure kita kena kaitkan dengan aspek kesimpulan. Ha, jadi tak cukup sintesis, kita tutupkan sintesis itu dengan kesimpulan. Ha, lepas tu, mengiktirafkanlah limitasi dengan hasil kajian kita tadi. Okay. Alright. Ada soalan? Okay. Panjang soalan ni. Saya baca eh. Soalan ni daripada... Ha, Narissa lagi tanya sekali. Nak tanya pasal newspaper, artikel. Surat khabar lah kan. Paper artikel yang kita nak letak dalam chapter 1 itu sepatutnya kita fokus pada isu atau masalah. Isu. Surat khabar di latar belakang. Surat khabar bukan di penyataan masalah. Pada pandangan saya lah. Kan? Penyataan masalah tu jelas. Kita tak nak kompleks. Kan? Uh, jadi apa yang tertulis dalam penyataan masalah itu adalah ayat mudah. So kalau kita letak surat khabar kan orang kata sumber tak penting lah. Ni masih nak interpretasi. Okey, Penyataan masalah bukan untuk interpretasi. Interpretasi ini membuktikan bahawa ha, tu itu latar belakang isu. Sebab tu kalau kita kerja pun bos kata ya. So apa masalahnya? Ha kan? Apa masalahnya? Masalahnya apa? Ha kan? Kita duduk pusing-pusing pusing-pusing isu. Ya, saya tahu apa masalahnya. Ha, jadi masalah ni kita gagal untuk menulis kejelasan penyataan masalah. Dok pusing-pusing isu dalam penyataan masalah. Jadi isu tu kalau ada berkaitan ha, perkara berbangkit itu sebenarnya tulis dekat latar belakang. Ha, latar belakang tu mengutarakan punca-punca kepada topik ini dia buat. Kenapa kita nak mengkaji benda ni? Inilah punca dia. Ha, bila kita dapat tutup di perenggan yang terakhir atau dua perenggan terakhir dekat latar belakang tu, peranan dia sangat penting. Kita meringkaskan dan merumuskan punca utama kenapa kajian ini perlu dilakukan. Kerana punca itulah, itulah jasa yang terbesar. Disebabkan punca itulah, kita dapat tahu apa research boleh buat. Apa research boleh buat. Kita buat research kot. Eh, jadi apa research boleh buat. So research yang boleh buat, ni dia. Ini masalah yang kita boleh buat. Eh, itu yang kita buat penyataan masalah. Ha. Uh. Okay, patut objektif angkat tangan. Tak apa. Untuk semua masalah ni, kita boleh selesai. Dengan Sekejap, saya bina objektif. Objektif, ini selesaikan masalah pertama. Masalah yang kedua, ini objektif dia. Masalah yang ketiga, objektif dia. Kita semak. Setiap objektif menyelesaikan semua penyataan masalah. Every single words kita tengok. Ini, ini, ini. Settle semua kan? Tak ada satu pun penyataan masalah yang terlepas. Nah, itu cara orang tengok. Tiba-tiba, eh, Ni penyataan masalah Mana objektifnya ha, Tengok ha, Itu yang jadi masalah ha, Oh saya Ni bukan penyataan masalah Tapi ha, itu kalau bukan penyataan masalah Duduk kat penyataan masalah dah Kenapa ha, Kan ha, Jadi nak ni, ni siapa ni Nak kata saya salah ke You nak kata saya salah ke Saya duduk tanya Ni penyataan masalah apa pula ni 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 mana objektifnya Saya pula yang salah Saya tanya saya salah Saya tanya sebab saya nak tahu Ni masalah mana objektif dia ha, You balas balik Itu bukan penyataan masalah Hai saya yang tak betul selama ni. Kan? Kalau dia bukan penyata masalah, kenapa duduk kat penyata masalah? Ha, kan? Ini contoh bila kita berdiskusi. Ya. Dia, dia dia masih lagi keliru. Kan? Apa itu penyata masalah? Apa dia itu latar belakang? Ha, itu contohlah. Sekejap saya sambung soalan tu. Kemudian, uh, dalam chapter 2, kita kena explain satu persatu ya berdasarkan list new paper yang kita letak dalam table chapter 1. Uh, mohon Dr. Explain. Uh, macam inilah kan. Uh, bab dua tu kadang-kadang kita nak cerita tentang latar belakang daripada suat khabar tu. Okay. Cukuplah. Kadang-kadang cukuplah just nak beritahu itu tu isu wujud. Jadi bab dua tu tak tak perlu kita nak cerita kesemuanya. Mungkin nak bangkit balik yang relevan sahaja. Ataupun uh, kalau dah macam semua suat khabar tu nak cerita daripada kat bab dua. Uh, saya confirm supervisor suruh delete kan ya, dah jadi macam bab 2 tu surat khabar lah pula. Ha, tak boleh. Surat khabar itu adalah sokongan ya. Bila saya dah side uh, surat khabar tu, perlu tak saya cerita lebih detail dekat bab 2? Kalau tanya saya, dekat bab 1 tu sikit je. Narisa buat sikit je. Jangan banyak-banyak, banyak sangat surat khabar mesti pening dekat bab 1. Masukkan sikit yang betul-betul strong, dua pun jadilah. Selebihnya akan dikupaskan lagi dekat literature review. Okay, cuba tanya kawan-kawan kita yang lain. Kalau semua perkara nak cerita dekat bab satu, bab dua nak tulis apa? Kan? Okay, dalam penyataan masalah tu, ada beberapa lagi. Ada berapa lagi? Takkan semua benda nak tulis dalam bab masalah? Pilih terbaik daripada terbaik citation yang kita ambil. Dalam kajian lepas, berapa kajian lepas, ambil beberapa tu dua je. Terdapat dua kajian lepas membuktikan bahawa perkara ini adalah perkara yang perlu diberikan tumpuan. Tapi bukan dia dua je. Sebenarnya ada dua puluh dua orang cakap. Yeah. Ambil dua yang terbaik. Dua puluh lagi tu cerita dekat literature review. Tapi ha, kita ceritalah. Selain daripada dua perkara yang diperjelaskan datang belakang untuk perkara ini, terdapat dua puluh lagi yang turut membincangkan perkara ini. Itu dalam bab dua. Ah ha, ini cerita dalam bab bab 2. Jadi bab 1 tu jangan lupa diri kita dah cover dah minggu pertama saya cakap apa? Bab 1 tu pengenalan. Pengenalan apa? Pengenalan untuk semua bab, ha, pengenalan kepada bab 2, pengenalan kepada bab 3, pengenalan kepada bab 4, pengenalan kepada bab 5. Semua yang kita cerita dalam bab 1 tu ada cerita penuhnya dekat bab 2. Ha, biar orang fikir, oh macam ni eh. Oh 2 je yang penting. So yang lain tak penting Oh saya lupa Saya akan baca dekat literature review dia Tak apa apa, tak apa. Nama pun pengenalan Apa yang tertulis dekat bab satu tu Saya tahu ada cerita penuh dia dekat bab dua Nanti saya baca bab dua uh, Okay tengok latar belakang ni menarik eh Saya tak sabar nak baca bab dua Ah Penyataan masalah Oh macam ni Okay okay tak apa Nanti saya baca lagi bab dua uh, ha, Penilai pun kena ada perasaan macam tu Apa yang tertulis dalam latar belakang Dan penyataan masalah tu Ada dalam bab dua Ini baca bab dua benda lain saya baca nombor bab dua tu supaya nak memantapkan sebenarnya isu yang tertulis dalam bab satu tu betul-betul benda tu kita kena buat research me meyakinkan bahawa oh, topik ni memang kena buat research lah okay. kalau betul yang benda tu memang ada dalam penyataan masalah betul lah ini maklumat-maklumat yang kita kena kumpul dalam ke arah nak menyelesaikan masalah tu uh, tu tugas literature review saya nak buat research saya nak bantu dia kita nak bantu buat menyelesaikan masalah ni macam mana nak selesaikan masalah ni tak apa tugas saya mendapatkan literature review yang terbaik untuk menyelesaikan masalah tu. Tugas itu tu jalan mampu saya. Saya akan cari literature review, membekalkan jawapan untuk menjawab setiap objektif. Tu je tugas saya. Okay. Tugas saya, dia, saya pass button dekat orang method. Orang method akan ambil manfaat maklumat yang saya bekalkan. So, dia dah tahu dengan maklumat tu, dia tahu dah nak pakai design apa. Nak pakai apa semua, dia dah tahu dah. So, dia akan buat ini cara dia. Kalau nak buat benda ni, inilah method dia. Inilah bahan-bahan dia. Dia prepare semua bahan-bahan dia. Inilah bahan yang paling terbaik untuk menyelesaikan masalah penyelidikan ni. Pas button ke analisis. Terima kasih method. Dah mudah dah kau dah sediakan semua benda, cara bahan semua dah ada. Aku tinggal nak analisis je. Ha kan? Ha, jadi tugas tu ada peranan masing-masing. Tugas latar belakang pun nak selesaikan masalah. Tugas method pun nak selesaikan masalah. Tugas analisis pun nak selesaikan masalah. Ha jangan masalah tu cerita kat satu je. Tak betul lah. Jadi Ternyata masalah tu kalau kat bab satu berapa helai? 40 muka surat per segmen. Kan? Apa peranan bab dua, peranan bab tiga? Cukup wakilkan satu atau dua. Dia kena ada wakil. Eh ni mana method dekat bab satu tak cerita pun. Macam mana betul-betul benda ni nak buat case study? Tak nampak pun bab satu nak nampakkan case study. Wakilkan satu statement untuk menampakkan bahawa kajian ini perlu dijalankan dengan menggunakan case case tadi. Ha, kan? Alright. Ada soalan lagi? Uh, minta maaf kan kalau nak terang benda ni dia bukan sedikit emosi tetapi nak tegaskan bahawa dalam penyelidikan ni memang uh, bahagian-bahagian tertentu lagi-lagi dah bab belakang ni kita dah habis dah eh, hari ni bab eh, 5. So minggu depan kita akan sambung dalam bahagian-bahagian lain pula iaitu uh, kita ada Viva dan juga kita ada uh, kita ada tesis. Eh sorry, kita ada penulisan artikel pindah tesis kepada berapa banyak tesis ni boleh menghasilkan artikel itu hari yang terakhir kita minggu ke-12. Okey. Assalamualaikum Dato. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Apa ni uh, dalam bab 5 ni kita perlu uh, apa yang dapatan daripada bab 4 itu kita perlu masukkan juga dalam bab 5 kan setiap item-item uh, soal selidik dan juga uh, Temubual temu bual yang kita dapat tu untuk dihuraikan dalam uh, bab 5. Okey sebelum tu Cik Ahmad uh, Cik Ahmad punya chapter 5 sebab dekat universiti ada chapter 5 ni ada outline berbeza-beza. Ya. chapter 5 dekat dekat Ahmad macam mana? Ada perbincangan dan kesimpulan atau kesimpulan saja? Ada dia perbincangan dan juga kesimpulan. Okey, jadi kena buat perbincangan. So, bila sebut perbincangan, dia bukan perbincangan dapatan Cik Ahmad. Dia perbincangan kajian. Kalau perbincangan dapatan, hanya bincang dapatan je. Tapi kita kena cerita perbincangan dapatan merujuk kajian. Maksudnya, macam mana boleh dapat dapatan itu? Ha, perbincangan ni kita pergi bawa tu lah. Okay, perbincangan pergi satu-satu. Iaitu perbincangan dapatan satu merujuk objektif nombor satu. Kadang-kadang orang sebut perbincangan objektif satu. Orang tak sebut perbincangan dapatan objektif nombor satu. Tapi untuk penerangan saya cerita detail. Perbincangan dapatan satu untuk objektif nombor satu. So macam mana boleh dapat dapatan ni? Apa sebab boleh jadi dapatan ni? So kita buat perbincangan tentang bagaimana teori yang digunakan, apa sumangan teori ni sehingga dapat dapatan ini, apa sumangan kajian lepas dari segi pemulih ubah dapat dapatan ini, apa sumangan method yang kita guna sehingga dapat dapatan ini. Semua tu ke arah objektif nombor satu. Ulang yang sama, buat perbincangan dapatan untuk objektif nombor dua. Sampailah habis. Ha, kalau cerita perbincangan dapatan jadi macam ni je. Okey, apa uh, perbincangan Merujuk kepada uh, dapatan ini membuktikan bahawa objektif dapat objektif nombor satu ini dapat diselesaikan. Ini juga disokong oleh kajian Siti yang turut menggunakan kajian ini untuk dapatkan dapatan ini. Full stop. Yang satu perenggan je lah dah siap. Ha, kalau nak cerita perbincangan dapatan semata-mata, satu perenggan je. Tapi orang kata kesian je. Dapatan tu duduk kat mana? Duduk kat bab empat. Ah, sombongnya kita. Cuma tulis perbincangan tu rujuk bab abang. Jadi bab satu tak main peranan. Bab dua tak main peranan. Bab tiga tak main peranan. Kan? ha, ah, jadi yang time analisis saya tu tak ada fungsi. Ha, ah, jadi kesianlah kita ni. Macam orang buat kerja lah. Ucapan terima kasih. Ah, terima kasih eh, kepada pengarahnya. Eh, kerana dengan jasa baik dan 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 pergobanan pengarahnya. Kita dapat menikmati hari ni. Yang buat tu bukan pengarah pun. Kan? Tusuk jalur dia sampai lah pekerja bawahan operator. Kan? Tak sebut pun nama operator. Ha, kan? Itulah. Kita menjadi sebahagian daripada itulah kalau kita hanya melaporkan macam tu kan. Tapi research humble. Kan? Kita kena laporkan daripada awal. Ha, tu nama dia. Sebab tu dia duduk dekat bab lima. Perbincangan dan kesimpulan. Sejauh mana kita reflect balik. Bagaimana dapatan ini dia dapat begini. Ya betul, dia disokong oleh kajian lepas. Tapi bagaimana? Apa dapatan kajian? Ini dapatan dia. Saya nak bincang. Kenapa nak bincang? Kenapa? Sebab pendapatan kita ni sama atau berbeza. Bagaimana boleh sama dan berbeza? Macam mana nak bincang? Macam mana nak buat berbincang? Bagaimana dapatan kita sama dan berbeza? Jawapan dia, kita kena buat reflect dengan semua yang ada dalam chapter 1, 2, 3 dan 4. Ah, yang tu amat dapat. Ah, ya, yeah, saya dapat. Maknanya kalau saya ambil sikit, -sikit daripada bab 4 um, itu sebagai bukti uh, perbincangan dan bab-bab yang lain yep. untuk mengukuhkan perbincangan tu, maknanya masih boleh lagi lah kan? Dia buk, dia dia macam ni. Kita panggil step lah. First step kita nak buat perbincangan perbincangan tu ada outline kan buat 5 kan ada outline kan okey buat outline so katalah kita nak tulis 5.2 so yeah, apa baklima. nak tulis 5.21 5.21 adalah perbincangan untuk dapatan objektif 1 5.2.22 untuk perbincangan dapatan objektif nombor 2 okey Okay katalah kita pergi balik 5.2.1 tadi Untuk perbincangan Untuk dapatan 1 Apa yang nak tulis? Ha, Yang tu kan Encik Ahmad kan Apa yang yes. nak tulis? So nak tulis tu kita reflect Dengan semua Okay Faham Okay Cuma yang satu lagi Yang literature review Untuk menyokong Kita punya Haa uh, uh, Perbincangan tu Kena ambil Haa uh, Daripada yang bab 2 Ataupun kita kena cari Haa uh, Sokongan yang baru Macam ni logik dia lah. Kadang-kadang kita ni mengaji lama kan Cik Ahmad? Ah, Sayalah, saya saya mengaji 8 tahun. Okay. <laughs> Masih buat literature review tu. Kita katalah kita nak hantar tahun depan lah, 2023. So, kita buat literature review itu 2015. Kan? Okay. Kan? Okay. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 7 tahun tu. Kan? Okay. Uh, 7, 7 tahun tinggal literature review. Jadi, kita jumpa literature review baru. Jadi, tak salah untuk tambah literature review yang baru. Ha, tapi dia homework homework sikit kalau kita kata kajian baru habidin 2022 mana cerita habidin tu kat literature review jadi semua literature review citation yang baru ditambah dalam bab 5 tu kena ada cerita penuh dekat bab 2 jadi Habidin tu kena tambah juga dekat literature review. Siapa lagi kita bawa add? City 2020 ha, kena masuk kat the City ni kat literature review. Kena beritahu okay City ni buat kajian apa dekat mana pakai method apa kena cerita. Sebab dekat bab 5 yang tulis perbincangan kita bukan buat literature review. Kita tak cakap dah kajian ini sama dengan Habidin 2022. Habidin ini kaji tentang apa tak boleh tulis. Itu bukan bab perbincangan. Perbincangan tak tulis dah Habidin ni buat apa Habidin ni buat kat mana Dia pakai teori apa Itu tugas literature review Jadi Ahmad Kena top up Habibin ni kena masuk literature review Kalau ada 40 yang baru Kena tambahlah 40 citation tu Dekat literature review Barulah thesis ni balance nah, Baru leng lengkap ha, Yang tu dapat Okay dapat faham Terima kasih soalan tu Soalan tu memang saya nak tegaskan kejap lagi Especially sesi petang sekarang ha, tadi Cik Tuan Ahmad, Cik Ahmad dah dah bantu kita untuk menjelaskan perkara tersebut. Itu biasa. Saya pun buat benda yang sama. Of course lah kan dah tinggal lama dekat literature review. Mesti dah ada beza 5 6 tahun takkan tak top up. Ingat cuma top up tu consider dia top up untuk kita je perbincangan. Lupa pula nak top up kat situ. Ha, macam kitalah. lah. Ha, kan kita pergi kat kedai, kita lapar, kita makan, kita makan sedap. Ha, makanlah nasi kandar. Tapi lupa kat rumah ada isteri dan anak. Ha, kita tapau untuk isteri untuk anak juga. Macam tu lah masuk dia. Jadi apa yang kita nikmat kita makan hari ini kita kongsi bersama dengan isteri dan anak. Ha, sama kan macam inilah. Kita seronok, beronok-ronok dekat bab lima tu kita buat new citation. Lupa pula dekat bab 2 tak top up. Ha, bab 2 kena kena top up, kena update juga. Ha, right. Orang kan cek. Ini soalan trik. Contohlah. Mat, saya dah cek ni Habibin 2022 dekat perbincangan tu. Tapi tak ada pun dekat bab 2 Apa cerita? Oh, saya baru. Ni saya ni. Saya baru tambah. Ha, habis tu tambah tak ingat dekat badu nak top up. Ha, ini dia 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 pandai jugaklah. Kadang-kadang nak jawab pun kena ada teknik juga. macam konsep dia kita nampak betul-betul dia lupa lah tu. Ha, jadi dia kena tambah. Itu tak adalah jatuh meja. Tak jatuh meja. Tapi kalau ketara sangat. Kan, kalau setakat satu dua tak apa lagi. Kalau banyak sangat dia mengganggu dari segi kualiti lah. Keseluruhan tesis tu akan terganggu. Bila kebanyakan perkara besar yang berlaku dekat perbincangan adalah tidak menceritakan cerita penuh kecewa lah saya baca dekat literature review kecewa macam saya saya tak jumpa Habidin Siti tadi tu tapi ternyata dekat bab perbincangan ada dan saya nak tahu juga Habidin ni buat apa Siti ni buat apa jadi kenalah tulis dekat bab 2 supaya maklumat tu dapat dibekalkan. Kan saya katakan tadi bab 2 ibarat buku teks. Semua citation kita ni dalam tesis ni, kalau nak tahu cerita penuh pergi kat bab 2. Eh, Habidin ni buat apa? Ha, bacalah bab 2, cerita penuh kat sana. Oh, ini citation ni, ah ha, bacalah dekat bab 2, cerita penuh ada kat sana. Uh, and, jadi bab dua tu ibarat buku teks lah. Okay ada soalan? Okay saya buka soalan. Kalau ada soalan, okay, saya ada soalan saya tutup ni. Ya? Sebelum kita kita akan uh, pergi dekat bahagian ni. So yang sebelah spesifikasi perbincangan ni saya akan saya kita akan uh, sambung petang ni lah sikit kesimpulan. Tapi saya tak ambil banyak lah. Kita bagian-bagian penting tu dah cover dah sebenarnya. Okay ni dah ni dah. Okay, yang ni aktiviti buat satu dan lima. Kita nak buat konklusi ya, sebelum kita break dah pukul 12 dah. Aktiviti membincangkan potensi kemanfaatan kajian dicadangkan. Kemanfaatan dijangka daripada, dijangka kan? Kemanfaat, kemanfaatan tu jangkaan yang kita akan dapat. Maksudnya significant of the study lah. Sebab tu duduk bab satu. Jadi membincangkan potensi dapatan, duduk dekat bab satu lah. Kepentingan kajian atau significant kajian. Mengumpul data. Produk kita satu timbunan data. Isu dia data mentah. Data mentah dekat bab tiga. Menganalisis data. Dan data yang dapat di, diringkaskan, disusun dan dikaitkan antara satu lain. Menganalisis data duduk dekat bab empat. Membincangkan dan mentafsirkan hasil kajian. Hasil kajian punya makna yang lebih luas. Jadi bab perbincangan contohlah bagi universiti yang sama dengan Encik Ahmad. Perbincangan dan kesimpulan duduk dekat bab empat lima. Okey, ha ni ungkapan khusus dalam bab analisis dan perbincangan. Kita kita mulakan tadi dengan sesi konsep asas dan kita tutup yang bagi perbincangan dengan ni. Ringkasan kajian, ringkasan tentang kandungan penting dalam bab 1, 2, 3. Ringkasan kajian, ringkasan tentang hasil kajian dalam bab 4. Beza tu. Ringkasan hasil kajian dengan ringkasan kajian. Kalau sebut ringkasan hasil kajian, yang ada dalam bab 4 saja. Tapi kalau sebut sebagai ringkasan kajian, dia melibatkan kesemua bab. Jadi kat sini kan kata ringkasan kajian buat satu, dua, tiga. Ringkasan hasil kajian dengan empat. Jadi apa yang kita kena buat? Kita kena buat ringkasan hasil kajian dan kajian tu dalam kesi perbincangan. Kedua-dua dia. Hasil kajian, hasil anisi data dalam empat. Dapatan kajian, dapatan terpro, diperolehi lepas analisis kena buat interpretasi kemudian dapat dapatan. Jadi dapatan tu selepas buat interpretasi perbincangan, perbincangan hasil kajian dalam konteks menjawab objektif persoalan kajian. So kita dah bincang tadi. Eh? Alright untuk 11 uh, spesifikasi perbincangan ni uh, Saya sambung sesi petang sekarang Menarik lain kita buka sesi petang Kita flashback balik perbincangan Kemudian saya sambung balik dengan kesimpulan Dan lebih penting untuk petang ni adalah Bahagian template tu uh, Jadi bahagian template tu saya ingat Kita akan mulakan dalam Dalam dalam, dalam pukul 3 macam tu uh, Kita akan mulakan pukul 3 So saya akan ambil masa dalam setengah jam nanti Untuk cerita sedikit uh, apa, apa ni just uh, kita panggil apa Senarai semak untuk perbincangan Kemudian kita akan tutup dengan kes, Kita akan buat kesimpulan sedikit Okay Alright Okay boleh kan Kita break Saya memang biasa baik untuk Untuk inilah ada beberapa nama yang join untuk hari ni Sebenarnya kita biasa break 12.30 ha, Kita akan sambung balik 2.30 Cuma hari ni saya ada urusan sikit pukul 12 ni Jadi saya kena off pagi ni awal sedikit Jadi kita stop pukul 12 Nanti kita sambung petang ni pukul 2.30 ha, 2.30 kita buat sampai habis lah ha, Kalau terlajak sampai 5.30 pun tak apa Eh Okay kita rehat dulu So kita ada dua video kan Video pagi Dengan video petang Saya off dulu video ni Kita boleh keluar dulu So petang ni masuk Pakai link yang sama Okay terima kasih semua Assalamualaikum Dan selamat sejahtera